Lalu, jadi saya jemput terlebih dahulu saudara sahabat saya di sini, Ahmad Zahiri, untuk mengetuai bacaan doa kita. Okey, jadi bagi memberkati majlis kita pada malam ini, setelah kita mengambil semangat melalui lagu-lagu patriotik sebentar tadi, jadi kita menadah tangan kepada Allah SWT. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا Tuhan kami engkau permudahkanlah segala urusan dan majlis yang kami laksanakan pada malam ini ya Allah engkau berikanlah juga kekuatan kepada petugas-petugas pilihan raya yang sedang bekerja keras dalam tempoh kempen ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami engkau juga berikanlah kemenangan akhirnya nanti kepada calon kerajaan perpaduan ini ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin, amin. Terima kasih saudara Zahiri. Jadi sekali lagi selamat datang kepada semua ke ceramah Mega Perpaduan Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional Kerajaan Perpaduan yang pertama pada malam ini kita adakan di Bandar Utama Batang Kali. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita meneruskan penceramah kita yang pertama, saya mohon sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan untuk mengeluarkan handphone masing-masing untuk kita sharekan live yang ada pada malam ini melalui page Pakatan Harapan dan dia akan silang sharekan dengan page DAP, DAP Selangor, UMNO Online dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, mohon sharekan sebanyak mungkin supaya kita dapat menyampaikan mesej dan juga informasi yang kita akan sharekan bersama dengan pimpinan pada malam ini. Okay, selerlah mandi nama modal partai. Ia lemanik lah ingat mandi wait pandringa. So, unggalah innu kakakwekam eh, nama lada model speaker ini kena itek. Ibu slanger lah ura adon dah. Nama kota kemuning adon. Ingat slanger lah irik nama kita peser itek. Barare majlis saudara dan saudari majlis dengan ini mempersilakan adon kota kemuning saudara Prakash Pantas. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Apa khabar semua? Eppadi irukinga? Nanga satame kano? Nalla irukingla? Ni hao ma? Hao. Terima kasih kepada pengacara majlis yang berhormat Menteri Pengangkutan kita saudara Anthony Lok, YB Tulasi dari Teluk dari Bentong, Ipoh. Beri satu tepukan. Dan YB kita YB. Ampang, ya. Yeah. Bagi satu tepukan juga. Dan YB Eng Zihan, Esko kita. Bagi satu tepukan. Kuat sikit, kuat sikit. Baru kita ada energi. Okey, terima kasih. Hari ini adalah hari ceramah perdana kita. Untuk menyemangatkan kita untuk 11 hari bulan 5 hari apa? Kita kena respon sikit. Hari apa? Hari mengundi. Betul? Calon kita calon nombor. Jangan lupa calon nombor 2 kena undi bagi calon Pakatan Harapan dan Barisan Nasional boleh? So kerajaan perpaduan di negeri Selangor banyak yang kita buat bukan satu atau dua. Kalau saya ambil list sampai esok saya kena cakap. So kita boleh lihat banyak program. Bingkas kita bagi kepada single mother, ibu tunggal. Banyak program yang kita buat lepas 60 tahun. Pakcik-pakcik semua dapat
hari jadi, voucher hari jadi daripada Selangor, Kerajaan Selangor, betul? Siapa dapat? Angkat tangan. Eh, banyak yang dapat. Halo? Ah, banyak dapat kan? Setiap perayaan, kita bagi voucher kepada B40. Dan ini menunjukkan bahawa apa? Kerajaan Selangor adalah prihatin kepada rakyat Selangor, betul? Okay, kena semangat sikit, kuat-kuat sikit, betul? Ah, bagus. So, kerajaan negeri adalah satu-satunya kerajaan yang memberikan pakej yang paling banyak. Dari lahir sehingga kematian, kita sering membantu rakyat-rakyat kita. Baru-baru ini, saya rasa banyak komen-komen daripada pembangkang. Kata, oh inilah, itulah. Tetapi bila mereka dalam kerajaan, satu benda pun tak buat. Satu paku pun dia tak cabut. Betul? Ha. Inikah kerajaan yang kita perlukan? Kita perlukan kerajaan di bawah Datuk Seri Amiruddin yang merupakan kerajaan prihatin kepada rakyat Selangor. Betul? So, tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu menyokong dan membantu calon kita untuk menjadi dan untuk mengekalkan kubu kita, iaitu Kuala Kubu Baru. Boleh? Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, dia adalah anak muda bersedia untuk berkhidmat untuk rakyat Kuala Kubu Baru. Jangan risau apa pembangkang cakap, mereka tidak mempunyai modal lain daripada menggunakan agama sebagai modal mereka. Kita di kerajaan pusat dan negeri berpandukan kepada perpaduan kita. Kepelbagaian kita merupakan kekuatan kita. Betul? Kita sama-sama kita angkat calon kita. Boleh? Okey, kepada rakyat kita yang berbangsa India, saya nak cakap 2-3 dalam bahasa Tamil ya. Ellorkum vanakkam, eppadi irukinga? Okey, ungalku ipo namma vandu nariya kelvi padrom. Boycott pannunga, vote pannadinga, nariya vishayam solranga. ஏதியோ காதல வாங்கிக்காதீங்க. சொல்றவன் சொல்லிக்கிட்டே தான் இருப்பான், ஆனா உங்க கஷ்டம் வர்றப்ப யாருமே வந்து நிக்க மாட்டான். இத நல்லா யோசிச்சுக்குங்க. இந்த அரசாங்கம் மட்டும்தான் உங்களுக்கு எவ்வளோ சலுகைங்க செய்யறாங்க. அவங்கள நம்ம என்னைக்கும் விட்டுறக்கூடாது. நம்ம சாலோன் அவங்கள வந்து நம்ம தூக்கி அவங்கள நிப்பாட்டினாதான் நம்மளுக்கு உதவி செய்வாங்க. நாங்க எல்லாம் எவ்வளோ இந்தியர்ஸ் இருக்கோ இந்த இந்த ஸ்டேட்டில், அந்த சைடில் பார்த்தீங்கன்னா ஒரு ஆள் கூட இல்லை. தேவான் ராயாட்டில் ஒன்று கூட பேச மாட்டாங்க. ஸோ உங்களோட உரிமையை என்றைக்கும் உற்றாதீங்க. நான் வந்து வேண்டி உங்களை கேட்குறேன், நம்ம சாலோன் நம்ம எத்தனாவது டுவா ஐயா, நீங்கள் ஒண்டி தான் சொல்கிறீங்க, உங்களுக்கெல்லாம் ஞாபகம் இருக்கா இல்லையா? நம்ம டுவா மறந்துடாதீங்க. அவங்களுக்கு 11ஆம் தேதி போய் ஓட்டு செலுத்துங்க. அது உங்க உரிமை, உற்றாதீங்க. ஸ்கியான் திரும்பகாசி. ஓகே, begitu bersemangat YB muda kita, YB Prakash. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, yang gemuruh untuk YB Prakash. Okey, sebelum kita memanggil speaker yang terusnya, Kura, kita minta sekali lagi petugas-petugas untuk kita penuhkan kawan-kawan kita yang di belakang untuk masuk ke dalam. Hadir bersama kita baru sampai YB Rara. YB Rara, satu tepukan untuk YB juga. Alright, jadi seterusnya. Baik, yang seterusnya. Okey, sekali lagi. Rupanya kat belakang tak berapa nak dengar. Kita minta petugas-petugas sekali lagi. Kita penuhkan dulu. Kita penuhkan dulu di bahagian hadapan. Sebelah kiri. Sebelah kiri tuan-tuan. Sebelah kiri tuan-tuan masih ada kosong ya. Di depan pun ada sikit, belakang pun ada sikit. Jadi kita penuhkan dulu. Kita penuhkan dulu untuk kita beramai-ramai pada malam ini. Esok cuti tuan-tuan, jangan takut. Okey, terima kasih Zahiri di atas pengumuman mesra itu tadi. Yang berada di luar, sila penuhkan di dalam supaya kita sama-sama dapat mendengar mesej-mesej yang akan disampaikan oleh pimpinan kita pada malam ini. Jadi kita ada ramai penceramah pada malam ini. Cuma pada sekarang, saya ingin menjemput saudara YB Enzihan yang merupakan penolong bendahari kebangsaan DAP untuk memberikan sedikit ucapan dan juga kata-kata semangat kepada
para hadirin kita hari ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudari Kura. Salam sejahtera. Salam kita Selangor. Salam perpaduan. Tajia wansang hao wanakam. Kepada pimpinan yang hadir bersama pada malam ini, YB Anthony Luke, YB Prakash, YB Tosil, YB Roja dan lain-lain lagi. Terima kasih kepada semua kerana hadir bersama perpaduan pada malam ini. Saya nampak ramai lagi ke belakang. Saya nak jemput semua masuk ke dalam supaya dapat dengar dengan lebih jelas. Malam ini pimpinan daripada perpaduan akan sampaikan banyak mesej yang positif kepada penduduk di DUN KKB. Malam ini saya bukan penceramah utama. Ramai lagi penceramah utama yang akan memberi banyak mesej kepada penduduk di KKB. Ada satu poin yang saya nak kongsikan malam ini kepada semua rakyat, semua penduduk di DUN KKB. Dalam 7 hari yang lepas, dan banyak kawasan yang kami pergi, jentera-jentera perpaduan dah masuk ke setiap corner, setiap kawasan, jumpa dengan rakyat, jumpa dengan penduduk di kawasan KKB. Dan saya dapati satu concern, one of the main concern of the KKB, penduduk di KKB, adalah peluang pekerjaan. Adakah kerajaan negeri Selangor mampu menawarkan peluang pekerjaan yang berimpak tinggi, yang bergaji tinggi kepada anak-anak muda di DUN KKB? Dan malam ni saya ingin maklumkan, saya ingin kongsikan kepada semua rakan-rakan yang hadir, khususnya penduduk di kawasan KKB, apa yang Kerajaan Negeri Selangor telah laksanakan untuk menawarkan lebih banyak peluang pekerjaan kepada anak-anak muda. Saya rasa semua sedia maklum, tidak jauh dari sini lebih kurang 15 hingga 20 minit dari Batang Kali, iaitu Serendah mempunyai satu kawasan industri high tech Serendah, UNW High Tech Park, yang terletak di Serendah. Dan di UNW High Tech Park ini mempunyai banyak kilang. Ada kilang electronics, ada kilang electrical, ada kilang otomotif, kilang perdua, merupakan kilang otomotif yang terbesar di Malaysia. Ada orang katakan kita punya hub otomotif adalah di Perak. Sebenarnya hub otomotif yang utama di seluruh Malaysia adalah terletak di Serendah, iaitu Perdua dan Nissan. Lagi kita ada sebuah kilang solar panel, yang salah satu kilang solar panel yang terbesar di dunia, Longi Solar, juga terletak di Serendah High Tech Park. Bukan itu sahaja, banyak lagi kilang sejak tahun 2020 sehingga kini. Sebanyak 53 buah pelaburan industri telah masuk ke daerah Hulu Selangor. Dan kita juga berjaya mewujudkan sebanyak 6,000 peluang pekerjaan. Bukan peluang pekerjaan biasa, tetapi peluang pekerjaan yang berimpak tinggi yang saya sebutkan tadi kepada anak-anak muda di Hulu Selangor. Sekiranya kita buat lawatan ke Longi Solar Panel, ke Perdua, ke UNW Aerospace, kita akan nampak pekerja atau engineer yang bekerja di dalam kilang-kilang besar ini kebanyakan adalah warga Malaysia dan sebahagian adalah dari Hulu Selangor. Jadi ia merupakan satu impian Kerajaan Negeri Selangor di mana kita ingin nampak anak-anak muda di Hulu Selangor boleh tinggal di Hulu Selangor, kahwin di Hulu Selangor, membina keluarga di Hulu Selangor dan boleh bekerja di Serendah, tidak jauh daripada kampung-kampung mereka. Dan mereka masih dapat balik rumah bersama ayah,
bersama ibu, bersama nenek, atuk dan juga anak-anak mereka. Jadi ini bukan kita cakap saja. It is happening. It is happening dan kita dapat membuktikan pelaburan yang masuk ke Hulu Selangor sahaja sejak tahun 2020 adalah sebanyak 2.7 bilion ringgit. Jadi saya memohon semua penduduk pengundi di Dun Kinara, bukan di Kinara, kawasan saya di Puchong, di Dun KKB boleh memberi sokongan sekali lagi kepada calon perpaduan, kepada Mix Pang, Pang Sok Tau. Boleh tak? Menyokong calon perpaduan pada 11 hari bulan Mei. Kita semua keluar undi. Boleh tak? Keluar undi sama-sama menyokong calon nombor 2, calon perpaduan Pang Sok Tau. Boleh tak? Woman, soyo, singku mau dah xuan ming, wasiwang ta jia, neng kou zai, 5月 4 号 tang tian, yitin yao yi zao jiu qi chuang, woman qi chuang lai zuo shenme? Woman qi chuang lai, woman singku mau, tou xiao tao, hao bu hao? Woman quan bu singku mau de xuan ming, tou 2 hao, peng xiao tao, 再创辉煌新古毛 谢谢大家 terima kasih. Thank you. Okey, begitu bersemangat YB Eng Zihan. Kalau kita tengok YB cakap tadi macam-macam berkenaan dengan pelaburan. YB ni esko Kerajaan Negeri Selangor. Jadi pelbagai informasi yang telah dikongsikan bersama dengan kita pada malam ni. Jadi pengerusi sedikit makluman berkenaan dengan program pada malam ini. Pengarah program bagi ceramah Mega Perpaduan ini adalah dari pengarah programnya adalah YB Sani Hamzan, orang kuat, orang hulu balang Kerajaan Perpaduan di Parlimen, dan juga bersama dengan YB Jamaliah, Adun Bandar Utama, ada bersama dengan kita pada malam ini. Dalam barisan penceramah kita malam ini, YB Sani akan berucap dan berceramah juga. Saya rasa ramai peminat. Ya, insyaAllah. Jadi anda semua kekal berada di sini sehingga ke akhirnya. Jadi dah ramai dalam ni, mungkin kita boleh bakar semangat sikit. Kalau biasanya, boleh. Kalau dekat ceramah-ceramah, dia ada word cry dia. Word cry dia, jadi kalau kami sebut kerajaan, tuan-tuan dan puan-puan boleh sebut perpaduan. Boleh? Kita cuba. Kita cuba saya akan sebutkan kerajaan, saya minta anda semua sebutkan perpaduan. Okey, kita cuba dulu. Okey. Kerajaan perpaduan. Jadi. Okey, sekali lagi. Kerajaan kurang semangat. Saya nak try lagi satu. Alright. Kita sebut kekal-kekal Kuala Kubur. Pun cantik anda juga. Anda ikut saya. Alright, okay? Sekali lagi. Kita try dulu. Alright. Kekal-kekal Kuala. Boleh jadi. Kita sambung boleh. Dua sekali. Boleh. Okey, kita mula. Alright. Kerajaan perpaduan. Kekal-kekal Kuala Kubur. Alright. Dah panas sikit tu Zahiri. Jadi bagi meneruskan ceramah kita pada malam ini, saya dengan hormatnya menjemput Yang Berhormat Senator Hasbi Muda untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Selamat malam. Terima kasih saudara pengerusi dan saudari pengerusi yang saya kasihi, Yang Berhormat Anthony Lok, Menteri Pengangkutan, rakan-rakan Yang Berhormat, rakan-rakan pimpinan, seterusnya hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Saya daripada Terengganu. Terengganu negeri yang ada petroleum, negeri yang kaya. Tetapi hasil ekonomi di Terengganu hanya 10% daripada hasil di Selangor. Negeri tuan-tuan tak ada petroleum. Tetapi KDNK yang dijana oleh negeri tuan-tuan ialah 1/4 daripada KDNK seluruh negara ini. Jadi tuan-tuan kena berbangga. Tuan-tuan mesti terus pertahankan kerajaan yang maju ini. Dan kita di Kuala Kubu Baru, kita tidak ada option lain tuan-tuan. Kita tak ada pilihan. Kita tidak ada option kedua. Pilihan yang kita ada ialah kita mesti menang di Kuala Kubu Baru. Betul tak?
Kita mesti menang di Kuala Kubu Baru sebab apa? Sebab lawan kita bukan parti pembangkang. Lawan kita bukan Perikatan Nasional semata-mata. Tetapi lawan kita ialah satu kumpulan yang menggunakan sentimen perkauman yang membakar semangat perkauman sempit, fitnah, melaga-lagakan antara kaum untuk mendapat undi. Betul tak? Mereka laga-lagakan. Dia kata ini calon Cina, dia kata. Macam-macam dibakar. Seolah-olah orang Cina bukan kaum dalam negara kita. Kita Kerajaan Perpaduan, Pakatan Harapan, Barisan Nasional. Model dan formula kita ialah kerajaan berbilang kaum. Betul tak? Kita mesti pertahankan. Dan kalau tuan-tuan tengok di depan kita ada Malaysia Madani. Saya tahu ada di kalangan rakan-rakan kita tak faham. Kenapa pilih perkataan Madani, betul tak? Ada yang masih blur lagi. Saya nak sebut tuan-tuan, PMX pilih Madani ini tuan-tuan sebab Madani ini mengambil semangat kerajaan yang berjaya di bawah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad inilah pemimpin utama orang Islam. Model kerajaan yang berjaya, Madinah. Itu dari perkataan itu timbul Madani. Dan kejayaan Madinah ini tuan-tuan, saya nak sebut ringkas supaya orang Cina, orang India faham. Orang Melayu saya insya-Allah ramai yang fahamlah selain daripada Perikatan Nasional, yang lain faham insya-Allah. Betul tak? Madani ini tuan-tuan, bila Nabi Muhammad pergi ke Madinah, asal nama Madinah itu Yathrib. Kota Yathrib, kota yang subur tetapi pecah belah. Kota Yathrib ini dia ada macam-macam kaum, Yahudi ada, yang Arab ada macam-macam. Tetapi dia pecah belah, dia tak bersatu. Jadi bila tak bersatu, dia jemput Nabi Muhammad datang ke Yathrib, pimpin kerajaan Yathrib ini. Dan perkara pertama yang dibuat oleh Nabi Muhammad, apa dia tuan-tuan? Ini penting. Perkara pertama yang dibuat ialah menggubal perlembagaan pertama yang dalam dunia kita yang dinamakan sebagai Perlembagaan Madinah ataupun Sahifah Madinah. Saya nak sebut dalam Sahifah Madinah ada 47 fasal. 24 daripada 47 fasal ni apa tuan-tuan? Nabi Muhammad menggariskan hak dan tanggungjawab orang Yahudi, macam-macam kaum. Digariskan bahawa orang bukan Islam juga ada hak dia, ada peranan dia. Dan daripada itulah yang membawa kepada perpaduan di Madinah, daripada sebuah negara yang berpecah belah menjadi begitu tersusun, hebat, dan hak orang bukan Islam dijamin dalam negara Islam Madinah. Ini model yang dibawa oleh gagasan Malaysia Madani. Kita bawa semangat dan prinsip-prinsip Islam, tetapi kita menjamin hak semua kaum dalam negara kita. Betul tak? Tuan-tuan setuju tak dengan model kita? Tuan-tuan, kita tak menjanjikan bulan dan bintang, formula yang hebat untuk menjayakan negara kita. Tetapi kita menjanjikan bahawa selagi kerajaan perpaduan ini berdiri tegak, apa yang kita janjikan ialah kita akan menolak habis-habisan politik identiti. Betul tak? Kita akan tolak politik fitnah, politik berasaskan warna kulit, kerana kita tahu politik identiti ini akan menghancurkan negara kita, akan merosakkan perpaduan kaum dalam negara kita. Dan mesti pengundi-pengundi di Kuala Kubu Baru ini pujuk anak-anak kita yang duduk di Singapura, di Kuala Lumpur, balik mengundi. Jangan ada yang pandang enteng pilihan raya kecil ini. Kerana kalau kita kalah di pilihan raya kecil ini, mereka akan gunakan kemenangan mereka untuk membangkitkan lagi semangat perkauman dan fitnah, sekaligus akan menyukarkan Kerajaan Selangor dan Kerajaan Persekutuan untuk terus mentadbir dan memajukan negara dan negeri ini. Saya ingat itu sahaja untuk hari ini, malam ini. Terima kasih tuan-tuan, terima kasih sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitulah semangat Ketua Pemuda Amanah. Ketua Pemuda Amanah Nasional. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, diumumkan juga ketibaan yang baru sampai, yang amat berhormat
Menteri Besar Negeri Sembilan, Negeri Besar Selangor belum sampai. Kita alu-alukan kehadiran yang berhormat Datuk Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Sri Aminuddin Harun. Dipersilakan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kita jemput, kita alu-alukan untuk kita ke dalam bagi memenuhi kerusi-kerusi yang ada, ya tuan-tuan dan puan-puan, bagi kita meneruskan acara pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita alukan juga kehadiran semua cabang-cabang, ranting-ranting, bahagian-bahagian yang ada di sekitar negeri Selangor, kawasan-kawasan. Jadi kalau ada yang hadir pada malam ini, ketua-ketua cabang, ketua-ketua bahagian, ketua-ketua kawasan, ketua-ketua ranting, kita alu-alukan semua untuk kita bersama pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan. Baik, Zahiri, kita dah dengarkan tiga penceramah yang pertama sebentar tadi, dan mungkin kali ini kita boleh dengar penceramah wanita. Yeah. Kita juga ada pada hari ini beberapa penceramah wanita, termasuklah calon kita sendiri, iaitu saudari Pang Soktau, yang akan datang sebentar saja lagi bersama-sama kita di medan ceramah pada hari. Tapi sebelum itu, pentas ceramah pada hari ini dengan segala hormatnya menjemput YB Rodziah, ahli Parlimen Ampang, untuk memberikan ceramah beliau. Silakan YB. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kepada kedua-dua kita punya pengerusi majlis yang hormati barisan kepimpinan. Kita ada menteri, kita ada menteri besar, kita ada yang berhormat ahli parlimen, senator. Dan yang lebih penting, apa khabar orang Kuala Kubu Baru? Pengundi-pengundi Kubu Baru, okey? Saya, sebelum saya mula, saya ni masa muda-muda dulu, suka juga dengan lagu-lagu best-best ni. Saya teringat satu lagu Sudirman, Haji Arsyad. Siapa tahu lagu itu? Kalau pergi Kuala Kubu, kita tulis nama atas batu. Tapi saya tak nak nyanyilah. Nanti kawan kita belah sana tu, dia kata YB Rodziah ni kari karok pula kan. Tak ada. Itu tak penting. Tapi hari ini saya hadir bersama untuk memberi sokongan kepada dua orang penting pada saya. Pertama, kepada Mendiang Lee yang merupakan rakan sejawat saya semasa saya merupakan Exco Kerajaan Negeri di Selangor selama 3 penggal. Dan beliau menjadi adun KKB selama 2 penggal di sini. Saya begitu terharu pemergian beliau kerana di saat-saat beliau dalam kesakitan, saya berusaha membantu beliau untuk menyelesaikan banyak isu di KKB ini, khususnya isu-isu berkaitan dengan perumahan. Nanti saya cerita sedikit. Kan? Yang keduanya, yang paling penting adalah calon kita. Calon nombor berapa? Calon nombor 2, kita punya saudari Pang, yang saya yakin beliau akan meneruskan legasi dan juga akan meneruskan khidmat yang telah pun ditinggalkan oleh Mendiang Lee. Ya? Jadi apa yang penting di sini, setiap kali pilihan raya kita, lagi-lagi pilihan raya kecil, kita berdepan dengan suasana bagaimana kita ingin meneruskan perjuangan membantu rakyat. Perjuangan untuk memastikan wakil rakyat yang kita pilih adalah wakil rakyat yang nantinya boleh bekerja dan wakil rakyat yang akan memberikan masa depan yang lebih baik. Itu penting. Sebab itu saya nak berpesan kepada semua orang-orang KKB, baik anda di dalam kemah ini atau anda di dalam mendengar siaran secara langsung di mana juga berada. Saya nak bagi tahu, dalam kita memilih wakil rakyat, kita kena yakin bahawa harapan telah pun menunjukkan prestasi yang terbaik, bukan sahaja di Selangor tetapi semasa Datuk Seri Anwar Ibrahim hampir 2 tahun memegang jawatan sebagai Perdana Menteri. Alhamdulillah, negara kita bertambah baik, betul tak? Sebab itu saya dalam perjalanan tadi saya lihat apa yang kita punya calon
ingin laksanakan, pertamanya dalam konteks ekonomi. Beliau adalah individu yang selari dengan apa yang ingin Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri bawakan. Saya masih ingat masa mendiang Lee dulu bercakap, Yang Berhormat, Kuala Kubu ini kita risau sikit. Ada banyak program-program terbengkalai. Masa itu saya esko perumahan. Alhamdulillah di bawah perbincangan saya kata wakil rakyat yang kita nak pilih adalah wakil rakyat yang wajar, boleh bekerja, boleh berkhidmat, boleh berhubung secara terus kepada pimpinan-pimpinan atasan supaya isu-isu yang ada boleh diselesaikan. Apa yang kita buat? Kita ada masalah rumah terbengkalai. Ya, kampung-kampung tersusun dah hampir 20 tahun yang lepas. Saya nak bagi tahu pada orang-orang Melayu, ya, orang-orang yang kononnya takut dengan DAP. Ini wakil rakyat DAP yang turun padang, duduk bincang tiap-tiap bulan dengan saya. Akhirnya isu Desa Beringin, isu Kampung Jawa, isu Kampung Koskan, Kampung Rasa, semua dapat kita selesaikan bersama dalam tempoh beliau memimpin. Dan tuan-puan, persoalan yang paling mendasar bila kita pilih wakil rakyat, kita nak tengok bukan saja hala tuju beliau. Kenalah wakil rakyat itu boleh menyelesaikan agenda-agenda rakyat. Di depan saya banyak menteri-menteri yang ada, kan? Ha, kita ada Menteri Bosa, Menteri Kocik, kita ada Hulu Balang Parlimen. Itu dia, Sani, kan? Kita ada tugas masing-masing. Tetapi tugas yang paling utama adalah untuk memberikan perkhidmatan yang baik. Selaku penceramah, saya tengok dalam barisan kepimpinan, mungkin saya penceramah wanita, yang lain tu saya serah kepada penceramah lain. Saya nak bagi tahu di Selangor ini, kita di parlimen merancang benda-benda yang berkaitan dengan bagaimana untuk memberikan ruang yang terbaik kepada wanita untuk kembali bekerja. Untuk wanita yang telah penyakannya menjadi suri rumah, ya, duduk di rumah tetapi belum diiktiraf sebagai mereka dalam konteks dalam bidang ataupun kerja di rumah itu dalam penjagaan, dalam care ekonomi, ya, ekonomi penjagaan. Kita telah mendasarkan ataupun menteri wanita telah mendasarkan satu pandangan yang lebih baik, iaitu kita insya-Allah dalam kajian mengiktirafkan care ekonomi ini salah satu bentuk ekonomi yang akan diberikan pengiktirafan sebagai pekerjaan. Ini satu benda yang tak pernah dibuat oleh yang lepas-lepas, ya. Semasa pimpinan PN dulu berkhidmat, tak pernah difikir pun benda ni, kan? Wanita masa tu Datuk Sri Kak Wan menjadi TPM, dia dah buat dah program Aisuri. Wanita semua dapat KWSP. Mana ada negara orang duduk rumah dapat KWSP? Betul tak? Kerajaan kita pada ketika itu, Kerajaan Harapan, lepas tu sekarang Kerajaan Madani, kita meneruskan program itu. Sekarang kita tambah lagi program yang kita katakan program kerajaan, program care ekonomi, tetapi di Selangor lebih ke depan. Selangor telah mengiktirafkan wanita-wanita yang bekerja di rumah ataupun pergi keluar bekerja, mereka mendapat allowance sebanyak RM1,000 untuk memastikan kanak-kanak yang mereka tinggalkan semasa bekerja itu dapat penjagaan yang baik. Apa yang saya nak kata? Negara yang baik, negeri yang baik, mereka tidak pernah lupakan hal ehwal berkaitan dengan keluarga dan juga kemasyarakatan. Dua-dua ini mesti diimbangkan. Masyarakat tidak akan lebih baik kalau keluarga tidak beri tumpuan. Jadi saya nak ingatkan kepada wanita-wanita, khususnya di Kuala Kubu Baru, bukan saja negeri Selangor mementingkan aspek ekonomi, kebanyakannya wanita-wanita di hulu Selangor ini, khususnya di KKB, anda ramai terlibat di dalam bidang perniagaan. Oleh itu kita telah meletakkan satu sasaran dasar yang lebih baik untuk wanita boleh berurusan. Oleh itu, saya nak bagi tahu kita ada banyak program kerajaan Selangor yang akan kita teruskan. Sebab itu penting sangat untuk kita
memberikan undi kita kepada calon nombor dua, saudari Pang daripada Harapan, untuk mereka, untuk beliau meneruskan tanggungjawab yang kita ada. Jadi rasanya itu sajalah. Nampak gayanya tak aci betul, patut wanita lebihlah sikit masa kan. Ha, tapi tak apa. Yang penting hari ini mesej saya kepada semua, khususnya separuh kepada pengundi wanita. Kita jangan pastikan orang membuat fitnah kepada kita. Kita telah aman damai di Kuala Kubu Baru. Ya. Kita akan teruskan memberi khidmat yang terbaik. Baik. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih YB Roziah. Hari ini diumumkan bersama dengan kita telah hadir Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor YB Amiruddin Syahri. Satu tepuk gemuruh untuk semua. Di samping itu, tuan-tuan dan puan, bersama dengan kita juga Presiden Parti Amanah Negara, Datuk Seri Muhammad Sabu. Ah, ini orang, orang lama ni. Okey, jadi YB Steven Sim pun sudah hadir. Jadi, YB Anthony Lok pun sudah berada di sini. Alright. Jadi kebanyakan penceramah-penceramah kita sudah ada di dalam ini. Jadi yang berada di luar, sila masuk dalam supaya anda dapat mendengar mesej-mesej dengan jelas. Okey, sebelum kita teruskan lagi majlis, saya mohon sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan yang ada pada malam ni, boleh keluarkan handphone masing-masing untuk kita sharekan live kita pada malam ni, supaya saudara mara kita, kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang di luar sana dapat mengikuti dan juga mengetahui informasi yang kita sharekan pada malam ini. Jadi sekurang kita teruskan dengan penceramah seterusnya. Baik. Dalam keadaan media yang tengah mengambil gambar semua ni, saya pun nak ingatkan kepada pengundi di Kuala Kubu Baru, Bandar Utama Batang Kali, tarikh mengundi pada 11 hari bulan Mei. Jangan lupa turun. Alright. Penceramah seterusnya, ia dijemput Yang Berhormat Saudara. Dipersilakan Yang Berhormat. Dia syukurah sakit tegak pula. Dia jemput Yang Berhormat Anthony Lok untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis, Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syahri, Abang Mat, Presiden Parti Amanah, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Aminuddin Harun, Menteri Besar Negeri Sembilan, semua rakan-rakan pimpinan daripada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan, pengundi-pengundi di Kuala Kubu Baru, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Kewe singku mau datang bangun, ta jia wan jian hao. Sakudra, sakudri, wanakam. Terlebih dahulu bagi pihak pimpinan DAP, saya nak merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih dan penghargaan kepada semua pimpinan, ahli-ahli, petugas-petugas daripada semua parti-parti komponen dalam kerajaan perpaduan, baik Pakatan Harapan maupun Barisan Nasional. Saya lihat semangat seolah-olah ini adalah calon parti kita sendiri. Inilah semangat yang kita nak. Saya juga mengalu-alukan pemimpin veteran kita, Tan Sri Muhammad Mataib, bekas Menteri Besar Selangor, orang kuat Batang Kali. Saya nak ucapkan terima kasih kerana saya lihat semangat yang begitu kuat ini. Malam ini, pimpinan, dan selama seminggu lalu, kempen yang telah dijalankan oleh rakan-rakan daripada Keadilan, daripada Amanah, daripada UMNO, daripada MIC, daripada MyPPP, malam ini semua berada di sini. Ini menunjukkan semangat perpaduan yang kita tunjukkan. Dan inilah kekuatan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, pada 11 Mei ini, ini adalah pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru nak memilih pengganti wakil rakyat kita yang telah pun meninggal dunia, saudari Lee Ki Hiong. Jadi pada 11 Mei ini kita dah pilih wakil rakyat. Dia tidak akan mengubah keputusan
ataupun kedudukan kerajaan negeri. Kerajaan negeri kekal, kerajaan perpaduan. MB kita kekal, Dato' Sri Amiruddin Syari. Tetapi apa yang penting ialah kita nak menggantikan dengan seorang wakil rakyat yang mewakili kerajaan di Kuala Kubu Baru. Dan kita telah menampilkan seorang calon yang muda, calon wanita, calon yang berkelayakan, calon yang bertenaga dan dinamik, Saudari Pang Sok Tal, untuk menjadi wakil rakyat, wakil kerajaan di Kuala Kubu Baru. Mengapa penting kita nak kekalkan wakil kerajaan perpaduan di sini? Sebab negara kita dan negeri Selangor telah pun ada kestabilan politik dalam lebih setahun ini. Kalau sebelum pilihan raya umum lalu, negara kita bergolak. Tiap-tiap hari pergolakan politik. Bukan sahaja pandemik COVID, tetapi ada pandemik sakit politik juga. Sebab orang-orang politik dalam Perikatan Nasional, mereka sering berlawanan antara satu sama lain. Nak jatuhkan antara satu sama lain, menjadi politik negara kita tak stabil. Tetapi apabila Dato' Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, kerajaan perpaduan dibentuk, dan selepas pilihan raya negeri tahun lalu, kita sudah ada kestabilan politik pada hari ini. Negara aman, politik kita aman, tak ada lagi pergolakan tiap-tiap hari. Itu sebabnya pelabur-pelabur asing ada keyakinan kepada Malaysia. Baru semalam Microsoft umumkan pelaburan 10 bilion ringgit dalam Malaysia. Mengapa Microsoft, syarikat gergasi, nak melabur di Malaysia? Sebab mereka ada keyakinan kepada kerajaan perpaduan kita. Ada keyakinan kepada kestabilan politik negara kita. Di negeri Selangor, negeri maju, negeri yang cukup kaya dengan pembangunan ekonomi, tiap-tiap hari kita nampak ada begitu banyak pelaburan datang. Baru semalam, saya pergi merasmikan satu fasiliti MRO untuk jet peribadi di Subang Airport. Ada aero angkasa punya industri besar di Subang Airport. Kerana Selangor ini orang lihat kedudukannya cukup strategik. Pentadbiran negeri cekap. Pelabur masuk dengan begitu banyak. Bukan sahaja di Subang. Berdekatan dengan Kuala Kubu Baru ini, banyak peluang-peluang pekerjaan akan tiba dalam kawasan ini. Berdekatan dengan Batang Kali, ada Serenda. Serenda ini merupakan kawasan penting kerana Serenda ini ada nanti ada satu stesen ECRL dekat sana. ECRL menghubungkan Kota Baru sampai ke Port Klang, dan antara stesen yang paling utama, stesen pertukaran, ialah di Serenda. Jadi Serenda ini kita nak bangunkan sebagai pusat logistik negara. Jadi banyaklah kilang-kilang akan mendirikan operasi mereka di sekitar Serenda, di Batang Kali, di Kuala Kubu Baru ini. Dekat dengan ini, Tanjung Malim, ada industri auto besar. Jadi Serenda ini akan menjadi pusat logistik negara yang menggunakan kereta api, mengangkut barangan, mengangkut kereta-kereta untuk ekspor, untuk ke Pantai Timur, semua akan melalui Serenda. Dan ini sudah tentunya akan menawarkan banyak peluang pekerjaan. Jadi di negeri Selangor ini, tak ada pengangguran. Hanya takut rakyat tambah bekerja. Di Selangor ini, kerja mengejar orang. Bukannya orang mengejar kerja. Sebab banyak peluang pekerjaan. Esok, saya, Kementerian Pengangkutan akan adakan satu pameran kejaya untuk ECRL di Dewan Dato' Abdul Hamid, Batang Kali. Banyak peluang pekerjaan dalam sektor logistik untuk ECRL ini. Banyak peluang. Takut orang tak nak bekerja. Kalau negeri-negeri lain, negeri-negeri diperintah oleh PN, mereka tak ada peluang pekerjaan. Itu sebabnya rakyatnya kena datang ke Selangor, datang ke Pulau Pinang, datang ke Johor untuk mencari pekerjaan. Tetapi Selangor tak ada masalah.
Selangor banyak peluang pekerjaan sebab pelaburannya cukup tinggi. Jadi, perkembangan ekonomi di negeri Selangor ini cukup baik. Apa yang penting ialah kita nak kekalkan kestabilan ini. Kekalkan Dato' Sri Amiruddin Syari bagi dia lagi solid sebagai Menteri Besar Selangor. Sekarang dia belum cukup solid lagi. Sebab dalam Dewan tak ada 2/3. Sebelah dia, rakan dia lagi solid, Dato' Sri Aminuddin Harun. Negeri Sembilan kita ada 2/3. Barisan Nasional campur Pakatan Harapan, kita menang 31 daripada 36 kerusi. Solid Aminuddin. MB Negeri Sembilan solid. Rasa Selangor tak boleh kalah. Selangor juga kena solid. Kalau nak Aminuddin solid, Aminuddin, Dato' Sri Aminuddin solid, 11 Mei, Kuala Kubu Baru menang dengan bergaya. Solidlah Menteri Besar kita. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan, kita bersatu hati. Kita kumpulkan kekuatan. Perkuatkan kerajaan perpaduan. Menangkan kerajaan perpaduan. Supaya kita boleh membawa agenda pembangunan. Jangan termakan dengan unsur perkauman. Kalau kepada pengundi Melayu, Perikatan Nasional main, oh ini calon Cina, jangan sokong. Kita kena sokong calon Melayu. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam negara kita ini, sejak merdeka, kita mengamalkan politik permufakatan. Politik yang bekerjasama antara kaum, Cina, Melayu, India, orang asli, sama-sama kita kerjasama. Itu ramuan kejayaan kita. Yang telah dibuktikan di kawasan-kawasan lain yang diwakili oleh oleh wakil rakyat Melayu. Pengundi Cina, pengundi India solid memberikan sokongan. YB Rozia di Ampang, ramai pengundi Cina sokong dia. Dato' Sri Aminuddin Harun, kawasan dia, bawah parlimen saya, Sikaman. Di Kampung Baru Sikaman, 95% Cina sokong dia. Saya yakin yang lain sama juga. Jadi kalau orang Cina, orang India boleh sokong wakil rakyat daripada kaum Melayu, apa salahnya pengundi-pengundi Melayu juga boleh menyokong calon Pakatan Harapan, calon Kerajaan Perpaduan daripada kaum Cina. Betul dia Cina. Tetapi dia kena jadi wakil rakyat untuk semua. Jaga Melayu, Cina, India, orang asli. Semua pengundi kena jaga. Itu politik yang telah kita amalkan selama ini. Jadi jangan termakan dengan unsur-unsur perkauman. Kononnya bahawa kita nak pilih hanya daripada kaum kita sendiri saja. Ini tak boleh. Malaysia ini masyarakat majmuk. Kita kena kerjasama. Hari ini yang benar-benar bekerjasama antara kaum ialah Kerajaan Perpaduan. Pakatan Harapan kerjasama dengan Barisan Nasional. Inilah kekuatan yang ada pada kita. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan, pastikan 11 Mei ini kita dapat mengekalkan Kuala Kubu Baru dan kita teruskan kerja kita, bangunkan negeri Selangor, majukan Malaysia dan supaya kita dapat membawa kesejahteraan kepada rakyat di seluruh negara. Itu adalah harapan kita bersama. Kewei Tombaman, wasiwang waman uye seihau cacang pusien, cishu rang waman tuanjie zhenfu de daibiao, cishu daibiao Singkumau, kebukai? Waman yao rang Singkumau cishu yu zhou zhenfu de daibiao, rang zhege xuanqu de dao genhao de zhaogu, waman si zhuwei yu genhao de fazan, Xuelange genfanrong, rang waman de renming gengjia de anle, lai cishu de senghuo. So yi siwang dajia 5月 11号 投给小桃, 让我们团结政府 继续代表这个州选区. Sekali lagi saya ucapkan wanakam, terima kasih kepada semua. Harap semangat yang kita tunjukkan malam ini, perpaduan yang kita tunjukkan malam ini akan diterjemahkan dalam kemenangan pada 11 Mei nanti. Sekian, terima kasih. Salam perpaduan kepada semua. Terima kasih kepada saudara Anthony Loh.
yang merupakan setiausaha agung DAP dan juga Menteri Pengangkutan. Penuh semangat Zahiri dan juga penuh informasi kurang. Jadi kita tambah muang masa kurang. Kita jemput. Ya, malam ni ada lebih ramai tapi sekarang kami nak jemput dahulu. Kita jemput orang lama Otai di Dun Kuala Kubu baru ni di Hulu Selangor. Selangor ini. Tak lain dan tak bukan orangnya kurang. Dipersilakan Tan Sri Muhammad Muhammad Taib. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara-saudari pengerusi majlis yang berhormat, yang amat berhormat Datuk Seri Amiruddin, Menteri Besar Selangor, yang amat berhormat Datuk Seri Amiruddin juga, Menteri Besar Negeri Sembilan, Saudara Anthony Lok, Mat Sabu dan lain-lain lah, ya, banyak sangat. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila diumumkan ada by election di Kuala Kubu, ya, ini batang kali, ya, batang kali Kuala Kubu, bila diumumkan ada by election, maka saya pun cari baju-baju lama saya, tuan-tuan. Baju-baju lama masa saya jadi ADUN batang kali ini. Ini baju, bila pakai baju ni saya menang banyak, saya menang banyak. First term saya menang tanding 1986, second term saya menang tanpa bertanding. I won uncontested. The third time in 1990 contested, and fourth time in 1995 saya menang uncontested, tuan-tuan. So saya menang DUN batang kali, dua kali bertanding, dua kali free. Saya ucap berbanyak-banyak terima kasih kepada semua pengundi-pengundi batang kali dan Kuala Kubu, ya, Melayu, Cina, India, yang give me a full support. I want to ask you to bring that vote. Pada 11 Mei ini kita sokong calon Miss Pang. Bagi calon kepada Miss Pang. I saw her. Dia punya kelulusan, dia punya paper, wah fantastic, tuan-tuan. We have kita ada satu calon yang sangat baik. Muda. Mesti boleh bekerja kuat. And the only one, calon Pakatan Harapan di seluruh Hulu Selangor ini. Wajib kita menangkan, tuan-tuan. Tuan-tuan setuju tak kita bagi menang Miss Pang? Jadi tuan-tuan, dulu I was a big man, but now I'm a small man. Saya tak mau cakap panjang-panjang. Ada all the big VIPs are all in front here. Dan saya pun telah atur ada 2-3 rumah. Saya suka pergi ke rumah-rumah, tuan-tuan. Tiap-tiap hari saya pergi rumah. Saya jumpa pengundi-pengundi di rumah, pengundi yang sakit, pengundi yang terbiar, OKU. So saya ada a few more houses pada malam ini sampailah tengah malam. Saya nak jumpa, nak bersembang. Tadi pun saya beritahu dengan Miss Pang supaya pergi juga ke rumah-rumah. I think with her kind of smile, with her kind of personality, saya percaya orang suka dengan calon kita ini. Tuan-tuan, this is a very good calon. Tolong bagi tahu dengan mak, tolong bagi tahu dengan isteri, tolong bagi tahu dengan suami. We have got a good calon. Please support her. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu ucapan yang penuh bersemangat daripada Tan Sri. Jadi saya rasa alright, tanpa membuang masa kita menyambut saudara YB Anthony Low, YB Steven Sim, YB Steven Sim untuk menyampaikan ucapan. Anthony look lagi handsome lah.
minta izin menurun lukah masuk keli dan ikan hantu. Minta izin membuka langkah masuk Kuala Kubu Baru. MC bagi tahu saya, naik pentas, bagi pantun, cakap dua patah, bagi pantun turun cepat. Sebab Mak Sabu nak cakap. Jadi saya akan lekas. Saya bertugas sebagai Menteri Sumber Manusia. Sebab orang kata muka saya muka HR. Kalau kat HR department, muka ni. Jadi kalau pilihan raya kecil di Kuala Kubu Baru ini merupakan satu temuduga nak cari kerja. Calon-calon-calon ni nak cari kerja. Kita nilai tengok calon kita macam mana, saudari Pang Sok Tau. Satu, dari segi kelayakan akademik, semua A. Layak atau tidak? Layak. Semua A. Nak macam mana lagi? Mereka tanya, cabar, apa kelayakan akademik? Tunjuk, semua A. Kemudian lulus universiti sebagai jurutera. Kelayakan akademik, layak. Keduanya, kalau nak temuduga, kita tanya, pengalaman ada atau tidak? Pengalaman saudari Pang, bukan saja bertugas di usia muda, walaupun muda, dalam politik, tetapi pernah berkhidmat di bawah dua orang menteri. Cukup atau tidak pengalaman itu? Cukup padu, power. Pengalaman tidak ada masalah. Kemudian bos nak tanya, akademik bagus, pengalaman bagus, padu. Sikap dia, peribadi dia macam mana? Kita tengok peribadinya. Orangnya sopan santun, betul atau tidak? Lemah lembut, betul atau tidak? Lemah lembut, jangan ingat mudah ditindas. Saya tengok dalam seminggu ini, apabila mula kempen, dia duk cakap pasal nak buat pelancongan, nak buat pengangkutan awam kat KKB, nak buat internet lebih laju kat KKB, nak jaga alam sekitar kat KKB, itu semua dia duk cakap. Depa cakap apa? Depa serang dia peribadi. Oh, walaupun dia ni sopan santun, orangnya mesra, tapi jangan ingat orang sopan santun ni orang lemah. Lagi dia ditekan, lagi dia bangkit melawan. Itu calon kita. Jadi kalau 11 hari bulan Mei ialah temuduga, hampa semua bos, orang KKB, semua majikan, semua bos, kita interview calon kita. Calon daripada Pakatan Harapan, wakil Kerajaan Perpaduan, akademik, layak atau tidak? Pengalaman, layak atau tidak? Sifat peribadinya, layak atau tidak? Jadi hampa tunggu apa lagi? 11 hari bulan Mei, kita sama-sama toke-toke, bos-bos, majikan-majikan, rakyat itu majikanlah. Rakyat di Kuala Kubu Baru, ayo kita undi calon daripada Pakatan Harapan, wakil Kerajaan Perpaduan, saudari Pang Sok Tau. Boleh atau tidak? Dia bagi manifesto penuh cantik sekali. Saya tengok manifestonya. Tadi dah cakap pengangkutan awam, sistem internet yang lebih laju, pembangunan mampan, kehidupan rekreasi warga tempatan, memulihara, mengangkat warisan budaya Kuala Kubu Baru, kebajikan rakyat, pelancongan, keusahawanan. Dia bagi ini dalam election, kita nak tengok calon kita nak buat apa. Depa pula buat apa? Depa kata, Pang Sok Tau ni sekolah Cina. Pang Sok Tau ni orang Cina. Pang Sok Tau ni DAP. Itu saja depa ada. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi. Anthony Lok, Setiausaha Agong DAP. Saya, Setiausaha Organisasi DAP. Hari ini saya nak bagi penjelasan. Saya nak cakap lah. Orang-orang Melayu boleh angkat video, TikTok, rakam, hantar ke orang kampung. Yang mereka kata DAP ni apa benda? Saya nak kata di sini. Empat perkara DAP. Kita dah setuju dalam perlembagaan. TikTok lah, ready ya. Perkara pertama, agama Islam sebagai agama rasmi persekutuan. DAP tak bangkang. Kita tak ada masalah. Kita setuju perkara ini. Tak ada masalah. Mereka kata Penang tak ada azan. Saya dah cakap banyak kali. Penang azan subuh dua kali. Kenapa mereka kata tak ada azan? Sama ada tak bangun subuh ataupun tak mandi wajib. Cina dia tak faham. Bagi penjelasan sikit. Keduanya, apa itu? Keduanya, kedudukan raja-raja Melayu.
DAP tak bantah, kita sokong, kita mendukung kedaulatan Raja-Raja Melayu. Tak ada masalah. Dan kita tubuhkan kerajaan perpaduan atas titah Duli Tuanku. Setuju atau tidak? Jadi tak ada masalah. Ketiga, perkara 153. Kedudukan istimewa orang Melayu, peribumi Sabah Sarawak dan juga kepentingan sah kaum-kaum lain di Malaysia. Ini dalam perlembagaan persekutuan DAP tidak ada masalah, kita setuju, kita dukung. Perkara ketiga. Perkara keempat, perkara terakhir apa benda? Perkara keempat, bahasa Melayu sebagai bahasa negara, bahasa rasmi Malaysia. DAP sokong, kita tak bantah, kita dukung bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi Malaysia. Ada depa kata DAP tak pandai bahasa Melayu. Tengok Anthony Lok. Hebat atau tidak bahasa Melayu dia? Bagi tepuk sikit. Lepas tepuk Anthony Lok, tengok Stephen Sim. Bahasa Melayu okey atau tidak? Tepuklah sikit. Oh, bagus, terima kasih. Tengok saudari Pang Sok Tau. Bahasa Melayu SPM A. Hebat atau tidak? Jadi benda empat ni kita dah setuju. Tak payah nak petikai lagi. Tak payah nak memperalat dan mempermainkan rakyat lagi. Jadi kita harus tegak. Saya selalu kata jalan terus. Jangan fikir benda lain. Kita nak supaya ada calon wakil rakyat di Keluar Kelubu Baru yang ada direct line kepada Menteri Besar kita, Saudara Yang Amat Berhormat Amiruddin Syari. Betul atau tidak? Parti-parti lain dia tak ada direct line. Handphone, dia tak ada handphone Saudara MB Menteri Besar Amiruddin Syari. Tapi Pang Sok Tau, dia akan ada handphone number MB. Ada masalah rakyat Kuala Kubu Baru, dia cuba selesaikan di pejabat-pejabat kerajaan. Kalau tak boleh selesai, dia handphone telefon kat Datuk Seri MB kita. Dan saya yakin Datuk MB kita akan jawab telefon. Satu tepukan kepada Menteri Besar kesayangan orang Selangor. Dah ada signal, suruh saya henti. Bagi satu pantun, saya turun. Buang sagu, rosak sebongkah. Mana yang elok disimpan tuan. Buang ragu saat nak pangkah, jalan terus undi perpaduan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, YB Stevenson. Ya, saya harap nanti mungkin ada penceramah seterusnya boleh balas pantun YB Stevenson. Jadi saya rasa tanpa membuang masa, kita dengan sekolah-kolahnya mempersilakan. Yang seterusnya, kita persilakan Datuk Muhammad Zaidi Zain, Ketua Penerangan UMNO Selangor untuk menyampaikan sedikit ceramah dan mesej. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pimpinan di peringkat pusat dan juga negeri, PH dan Barisan Nasional, khususnya kepada tuan-tuan dan puan-puan pengundi Kuala Kubu Baru. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Terima kasih kerana memberi peluang pada saya untuk berada di pentas yang cukup bermakna pada malam ini. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan bahawa kita masih lagi dalam bulan Syawal. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada kaum muslimin dan muslimat. Dan saya nak bagi tahu juga kepada tuan-tuan, dua hari lepas ya, PH mengadakan majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri di Bandar Baru Bangi. Sengit Bandar Baru Bangi. Kenapa tuan-tuan? Ramai masyarakat berpilang bangsa hadir dalam majlis terbuka Hari Raya Aidilfitri yang dianjurkan oleh PH. Bukan sahaja di kalangan orang PH, tetapi juga di kalangan parti-parti komponen Barisan Nasional, di kalangan UMNO, MCA dan juga MIC hadir dalam majlis tersebut. Tuan-tuan, insya-Allah pada hari besok dan hari Ahad Lusa, pihak UMNO pula akan menganjurkan majlis terbuka Aidilfitri dan kita akan menjemput semua kawan-kawan kita yang berada di Bangi sana daripada PH untuk hadir sama untuk kita memeriahkan kerajaan perpaduan kita, insya-Allah. Inilah dia kemeriahan kerajaan perpaduan apabila PH
bergabung dengan Barisan Nasional. Betul tak tuan-tuan? Dan insyaAllah, sebagaimana yang disarankan oleh YB Anthony sebentar tadi, kita akan memastikan Kerajaan Selangor di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Amiruddin akan terus memimpin negeri Selangor ini dengan kuat dan teguh sekali insyaAllah. Beri satu tepukan gemuruh kepada kepimpinan Dato' Sri Amiruddin, tuan-tuan. Tuan-tuan, perpaduan antara Barisan Nasional dengan PH dicemburui, tuan-tuan. Dicemburui oleh siapa? Oleh pihak sana, tuan-tuan. Dicemburui oleh pihak PN. Mereka menuduh macam-macam. Dan mereka kata apa, tuan-tuan? Tak patut UMNO ini bekerjasama dengan DAP. Kerana DAP ini menentang Islam. Saya nak tanya mereka pada malam ini, tuan-tuan. PAS, PN sekarang ini berkawan dengan siapa? Dengan parti gerakan tak gerak tak makan. Betul tak, tuan-tuan? Siapa mereka ini? Mereka lah penentang agama Islam yang sebenarnya, tuan-tuan. Adakah pernah parti DAP ini menghalang, seumpama YB sebut sebentar tadi, menghalang orang Islam daripada mengerjakan amal ibadat dalam negara ini, tuan-tuan? Tak pernah, betul tak, tuan-tuan? Tetapi, tuan-tuan, apabila kerajaan PAS di Kelantan nak buat undang-undang Islam yang mencabar undang-undang Islam di negeri Kelantan ni, parti mana, tuan-tuan? Sampai naik ke mahkamah sehingga peringkat mahkamah persekutuan, tuan-tuan. Itulah parti gerakan yang sekarang ini berada bersama dengan PN. Masa mereka berkawan dengan DAP, semua dalil mereka keluarkan boleh berkawan, wajib undi DAP. Betul tak, tuan-tuan? Tapi apabila UMNO berkawan dengan DAP, mereka kata haram berkawan dengan DAP. Ini mereka buat boleh, kita buat tak boleh. Ini adalah orang yang tak betul. Betul tak, tuan-tuan? Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang hadir pada malam ini, saya ingin menyatakan bahawa Barisan Nasional Negeri Selangor, khususnya di Parlimen Hulu Selangor dan di Dun Kuala Kubu Haru ini, kami memberikan sokongan penuh tanpa berbelah bagi kepada calon daripada kerajaan perpaduan ini, iaitulah Miss Pang ini, tuan-tuan. Jadi insyaAllah UMNO kita ada 5,000 orang ahli. Kita berusaha keras sekarang ini untuk memastikan ahli-ahli kita, bukan sekadar ahli-ahli kita tapi juga orang-orang Melayu di kawasan ini, untuk mengundi calon daripada parti ataupun kerajaan perpaduan ini, insyaAllah. Jadi insyaAllah, tuan-tuan, boleh tak kita lakukan kejayaan yang lebih gemilang daripada PRU yang lepas? Boleh tak, tuan-tuan? Boleh kita pastikan kemenangan calon kita? Terima kasih banyak, tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Datuk. Ucapan yang berapi-api. Okey, seterusnya saya serahkan kepada KJ. Nak cakap dalam bahasa Tamil? Tamil saja terus. Okey. Kalum taltade nama adat speaker aku pula. Kleng Nadalu Mantra Uripiner, YB Ganapati Rao. Okey, YB Ganapati Rao. Terima kasih kepada saudara dan saudari pengacara majlis yang berhormat. Yang Amat Berhormat Dato' Seri Amiruddin Syari selaku Menteri Besar dan semua pimpinan daripada Barisan Nasional dan Pakatan Harapan sekalian. Saya tanah panjang lebarkan isu. Kita ada dapat peluang. Kakak-kakak dan abang-abang, aneh, tambi, lelah, kemudian solawan di dunia pun tak. Kita nampak di sini kita ada peluang dua sajalah, kawan. Adakah rakyat Malaysia akan terus bersatu atau kita nak pecah belah? Ada satu golongan di sebelah sana, mereka nak pecah belahkan kita. Mereka cari apa perbezaan kita setiap hari. Mereka nak menghina, mencaci, mencarut. Tak habis-habis setiap kali kita nampak. Tapi ada pula satu golongan di mana kita nampak. Kita nampak hari ini UMNO, PKR, AMANA, DAP, kita saling bersama. Bermaksud orang Melayu, orang Cina, orang India, Sabah, Sarawak, orang asli bersatu.
rakyat kena pilih yang mana baik, yang mana jahat. Yang mana satu madu, yang mana satu racun. Perbezaan senang saja. Tak guna kita berbala hanya disebabkan kaum dan agama. Kita kena fikir masa depan cucu kita. Kita kena berfikirkan bagaimana kita membawa kebaikan kepada negara. Tapi rakyat ada juga golongan-golongan begitu. Maka pada 11 hari bulan nanti, pilihlah apa yang baik. Tentunya baik itu nombor berapa? Terima kasih. Elorku manakam maya. Nah, romba adikima pesa berembalai. Ina nambalagi elarkun teriyum. Niki Dato' Sri Amiruddin Sari, nambaladiyya, engaladiyya talaivar Mat Sabu irukkar, sagodhara Gobind Singh, marakka mudiyad inda maapurum talaivarul mathiyila vandhi, nambal edhirpaakkadhu onnei onnudhaan. We might, nambalagi nariya prachinal irukkalaam, manasila gaayangal irukkalaam. ஆனா நம்மளால ஏத்துக்க முடியாத ஒரு விஷயம், நம்மளை நம்மளோட தமிழ் பள்ளிகளையும் நம்மளுடைய சமயத்தையும் அழிக்க துடிக்கின்ற ஒரு இயக்கத்துக்கு நம்ம சப்போர்ட் பண்ண முடியாது. தயவு கூர்ந்து இந்த நாட்டில் அமைதியும் சுபிச்சும் இருக்கிறோம்னா அது நமக்கு வர வேண்டிய ஒரே இடம் வந்து கிராஜான் பிற்பாடுவான். தேங்க்யூ. Thank you, Sese. Nanti wanakam. Alright, terima kasih YB di atas ucapan yang sangat bersemangat. Jadi, Kura, speaker seterusnya. Sebab ada lagi, ramai lagi ni yang akan berucap dan saya yakin ramai nak mendengar. Dalam masa yang sama, tolong penuhkan. Jadi, kita minta yang berada di belakang sana yang masih berdiri, boleh masuk ke depan. Ada lagi kosong. Sebelah kiri tuan-tuan dan perempuan ni, ada lagi kerusi-kerusi yang boleh tuan-tuan duduk. Kita ada speaker-speaker yang hebat, lagi hebat selepas ni. Hari seterusnya Kura. Yang seterusnya, mari kita jemput Datuk Muhammad Datuk Imran Tamrin, Wakil Pemuda Barisan Nasional kita. Dipersilakan. Ketua Pemuda UMNO Negeri Selangor. Jadi dijemput Datuk Imran untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kita Selangor, salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada pengacara majlis, seterusnya kepada pimpinan Pakatan Harapan di peringkat kebangsaan dan juga di peringkat negeri. Yang amat berhormat Datuk Seri Amiruddin Syari, Datuk Menteri Besar Selangor, pimpinan Barisan Nasional di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri yang berusaha, Datuk Satim Diman dan juga Datuk Zaidi, sahabat saya Ketua Puteri Negeri Selangor, Saudari Diana, dan juga seluruh rakan-rakan dan juga teman-teman, pengundi-pengundi dan juga hadirin di Kuala Kubu Baru. Saya mewakili kepimpinan di peringkat pemuda, khususnya pemuda di negeri Selangor bersama dengan rakan-rakan putri. Kita mengharapkan dan juga mengalu-alukan seluruh anak-anak muda di dalam DUN Kuala Kubu Baru ini untuk terus memberikan keyakinan dan juga terus memberikan undi kepada calon kerajaan perpaduan kita. Boleh? Kita sama-sama pastikan pada 11 Mei nanti, saudari PAM kita, calon kerajaan perpaduan ini diangkat sebagai ADUN Kuala Kubu Baru. Boleh? Calon kita juga adalah anak muda. Kepimpinan beliau, latar belakang beliau dan juga pengalaman beliau, saya yakin dan percaya beliau boleh terus mengangkat suara anak muda, memastikan pembangunan, memastikan insentif dan juga segala usaha-usaha kerajaan negeri di dalam DUN Kuala Kubu Baru ini diteruskan. Boleh? Saya harap sangat dan juga saya merayu dengan rendah diri supaya 11 hari bulan nanti semua pengundi-pengundi, baik daripada penyokong Barisan Nasional, baik daripada segi penyokong Pakatan Harapan dan juga seluruh pengundi-pengundi di DUN Kuala Kubu Baru mengangkat calon kerajaan perpaduan sebagai calon di calon yang menang di DUN Kuala Kubu Baru. Boleh? Saudara, kepada rakan-rakan di peringkat pemuda Barisan Nasional dan juga pengundi-pengundi Barisan Nasional, ini adalah tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita untuk mendukung kerajaan perpaduan yang kita tubuhkan di peringkat kebangsaan
di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri Selangor. Ini adalah tanggungjawab kita untuk memenangkan calon kerajaan perpaduan daripada Pakatan Harapan. Kerana kemenangan calon perpaduan daripada Pakatan Harapan ini adalah kemenangan bersama dengan Barisan Nasional. Boleh? Oleh itu tidak ada dakwa-dakwi lagi. Tidak ada kebimbangan dan juga tidak ada prasangka lagi. 11 hari bulan ini kita sama-sama angkat Miss Pang sebagai calon yang menang di Don Kuala Kubu Baru. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk. Begitu bersemangat orang muda Kura, orang muda. Jadi seterusnya kita menjemput siapa Kura? Ya, yang seterusnya kita dah semakin hampir kepada pimpinan-pimpinan utama dan juga calon kita sekejap lagi akan juga menyampaikan ceramah beliau. Tetapi sebelum itu, mari kita dengarkan ceramah daripada yang berhormat Gobind Singh Dio yang merupakan pengerusi DAP Selangor. Terima kasih. Saya ucapkan kepada saudara pengatur acara majlis yang saya hormati, yang amat berhormat, Menteri Besar Selangor, saudara Amiruddin, semua yang berhormat, menteri yang hadir, Mohd Sabu, kawan-kawan yang hadir sekalian. Apa khabar semua? Kita semua hadir kerana kita menuju ke pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru pada 11 hari bulan Mei ini. Satu minggu kita sudah kempen. Dan di dalam kempen ini, kita telah pun menonjolkan calon kita. Calon kita iaitu calon kerajaan perpaduan untuk pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru. Iaitu saudari Pang yang ada bersama dengan kita malam ini. Saya rasa kalau kita nak minta soal berkenaan dengan calon, kita telah pun menunjukkan bahawa calon yang kita pilih untuk mewakili Kuala Kubu Baru ini adalah satu calon yang berkebolehan. Dia ini seorang yang muda. Dia ini memang seorang yang aktif. Dia ini seorang dalam 6 hari yang lalu saya lihat morning till night kerja keras ke merata tempat seluruh kawasan Dun Kuala Kubu Baru. Melihat sendiri masalah yang ada. Bagaimana dia nak bergerak ke depan. Apakah rancangan untuk selesaikan masalah rakyat. Jumpa dengan semua. Tak kira kau mana, tak kira daripada bangsa apa agama, dia ni seorang yang boleh bergerak dengan semua. Bila kita lihat kepada aspek ini, soal yang kita kena tanya kepada diri kita, untuk penggal seterusnya, wakil rakyat yang kita hendak di tempat ini, saya rasa pertamanya seorang yang senang untuk kita dekati. Kerana kita semua tahu, apabila kita ada masalah, beliau yang menjadi pemimpin yang kita cari. Jadi itu pertama, soal berkenaan dengan calon. Saudara Steven Sim sebut tadi, berkenaan dengan, kalau kita lihat kelayakan, kita semua setuju, kelayakan dia memang kelayakan yang luar biasa. Saya dengar, bila saya tengok surat khabar hari itu, keputusan peperiksaan beliau, straight A's. Cara beliau, memang saya rasa beliau adalah seorang yang layak menjadi wakil rakyat. Tapi kenapa penting kita ada seorang yang aktif, yang muda, yang boleh membawa suara kita ke depan? Itu penting kalau ada hubungan dengan pimpinan kerajaan tempatan. Ada hubungan dengan kerajaan negeri. Dan ada hubungan dengan kerajaan persekutuan. Kerana kita semua tahu, kawasan Parlimen Hulu Selangor ini adalah satu kawasan yang sekarang dilihat ramai. Bagaimana ianya akan dalam masa depan dibangunkan. Apabila kita lihat kepada sejarah kita di Selangor. Sejak kita jadi kerajaan khususnya di bawah perintahan pemerintahan yang amat berhormat Menteri Besar kita. Kita nampak kejayaan kerajaan negeri Selangor. Membawa manfaat kepada rakyat. Membawa pembangunan kepada negeri. Dan kita lihat bagaimana kita ada memberikan fokus kepada tenaga daripada warga muda. Kerana kita semua tahu bahawa tanggungjawab kita untuk membangunkan negeri ini bukan tanggungjawab yang mudah. Ianya memerlukan kerjasama di antara pimpinan-pimpinan kerajaan negeri. Kita sekarang tahu bahawa di Selangor, dan ini adalah angka yang terbaru, tahun yang lalu Selangor merupakan salah satu
negeri yang menyumbang secara terbesar kepada ekonomi negara. Dari sudut adanya perniagaan, kita lihat perniagaan pembangunan, manufacturing industry dan sebagainya. Kawasan ini adalah kawasan yang akan diberikan tumpuan dalam 5 tahun yang akan datang. Dan kita kena pastikan bahawa wakil rakyat yang kita ada itu, wakil rakyat yang kita boleh hadapi dengan senang, wakil rakyat yang faham apa yang kita perlukan, wakil rakyat yang aktif, dan wakil rakyat yang boleh selesaikan masalah. Inilah calon yang kita tampilkan. Kalau kita ini lihat kepada calon daripada pihak sebelah sana, memang tidak boleh beliau melakukan perkara yang sama. Saya yakin, kalau kita ini lihat kepada kejayaan Kerajaan Negeri Selangor, kita juga lihat kepada Kerajaan Persekutuan 2022, apabila kita menang pilihan raya, kita perlu menubuhkan kerajaan. Masa itu ramai yang tanya berkenaan dengan parti-parti politik. Tidak ada mana-mana parti yang ada majoriti yang cukup untuk menjadi Kerajaan Persekutuan. Tapi kita kena buat keputusan masa itu. Kita buat keputusan tampil bersama-sama untuk kebaikan negara kita. Kita Barisan Nasional dan Kerajaan dan Pakatan Harapan tubuhkan Kerajaan Perpaduan. Dan selepas sekarang 17 bulan kita lihat hasil daripada gandingan ini. Kita berjaya membawa negara kita ke pentas antarabangsa. Menunjukkan bahawa kita adalah satu negara yang berkuat kerja, yang boleh membawa keyakinan kepada pelabur-pelabur supaya datang ke Malaysia. Menjadikan Malaysia sebagai destinasi mereka nak letakkan wang dan harapan mereka. Ini hanya boleh kita laksanakan kalau kita ada kerajaan yang stabil, politik yang stabil, pimpinan yang stabil. Jadi di peringkat persekutuan sudah ada. Dan kita semua tahu, memang banyak kerja yang kita laksanakan dan perlu lagi dilaksanakan bergerak ke depan. Tapi kestabilan itu menentusahkan bahawa kita akan berjaya. Jadi daripada sudut itu, kalau kita lihat kepada calon yang sesuai untuk tempat ini, saya minta kepada semua di sini, kita menilaikan dengan baik. Kita perlukan seorang calon yang memang boleh membawa suara kita ke kerajaan tempatan, kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan untuk pastikan bahawa pembangunan tetap dijalankan di kawasan ini. Kita dalam DAP apabila buat keputusan nak cari calon, kita semua tahu dalam politik bila kita nak pilih calon, tanya Datuk Satim, dia pun tahu. Pengalaman dia luar biasa. Dulu daripada Pucung, walaupun daripada parti berlainan, tapi kita kawan rapat. Kita tahu ramai yang layak jadi calon. Tapi kita hanya boleh pilih satu. Kita buat pilihan itu dan pilihan ini diterima oleh semua dalam Kerajaan Perpaduan, Barisan Nasional, Pakatan Harapan. Dan kita sekarang memberikan peluang kepada rakyat kawasan ini. 11 hari bulan Mei ini adalah peluang untuk kita memilih seorang calon yang akan bekerja kuat untuk kita untuk 5 tahun yang akan datang. Ini sangat penting. Akan pastikan suara kita dibawa ke kerajaan tempatan, masalah diselesaikan. Kerajaan negeri, masalah diselesaikan. Dan of course, seperti mana disebut tadi, direct line kepada Menteri Besar. Sekarang pun kita lihat, duduk bersama Menteri Besar, sudah bisik-bisik, planning sudah dibuat selepas kemenangan, macam mana kita nak gerak ke depan. Saya yakin, 11 hari bulan Mei ini, kita akan lihat kemenangan calon Kerajaan Perpaduan di Kuala Lumpur Baru. Tapi apa yang penting, kita kena pastikan semua yang layak mengundi untuk DUN Kuala Kubu Baru itu kembali untuk melaksanakan tanggungjawab undi. Setiap daripada pengundi yang layak di Kuala Kubu Baru, kita kena pastikan keluar untuk melaksanakan tugas dan tanggungjawab untuk undi. Kerana kalau ada sokongan tetapi ianya tidak menjadi undi, maka kita tidak ada kekuatan. Saya minta semua di sini, kita perlu bertindak sebagai ejen. Bantu kepada calon kita, bagi tahu kawan-kawan kita, bagi tahu semua yang layak undi di kawasan Kuala Kubu Baru. Kita keluar ramai-ramai 11 hari bulan Mei ini, kita menangkan calon kita, Saudari Pang. Boleh atau tidak? Jadi kita pastikan, kita hantarkan message kepada semua, khususnya daripada sana, bahawa rakyat memang yakin dengan pimpinan Kerajaan Perpaduan. 11 hari bulan ini kita keluarkan message ini. Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Jadi kita pastikan calon Saudari Pang berjaya pada 11 hari bulan Mei ini. Sekian, terima kasih.
Terima kasih YB Gobin Singh. Dia berikan tepukan gemuruh sekali lagi. Okey, jadi jangan bergerak lagi tuan-tuan dan puan-puan. Kita masih ada 4 orang speaker termasuk calon. Jadi saya rasa orang penceramah seterusnya Kura. Baik, macam yang Zahiri kata, kita ada 4 speaker lagi termasuk calon. Mesti anda ternanti-nantikan apa yang calon akan sampaikan pada malam ini. Okay, tapi sebelum itu saya jemput dahulu yang berhormat Tuan Muhammad Sani Hamzan yang juga merupakan pengarah pilihan raya Parti Amanah Negara untuk menyampaikan ceramah beliau. Tuan-tuan, 11 hari bulan ni keluar undi ramai-ramai pilih calon daripada kerajaan berpaduan. Boleh? Tadi Menteri Besar dia umum. Dia bagi orang nak pergi haji daripada RM500 kepada RM1,000. Hey, Menteri Besar! Islam terancam tu! Daripada RM500 bagi RM1,000, Islam terancam! Perdana Menteri naikkan gaji allowance kakitangan awam pegawai kerajaan dalam negara ni. Islam terancam, betul? Kalau tuan-tuan pun sama bangang macam Menteri Besar Kedah tu, dia mari Selangor, dia hina, dia maki, dia caci kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan perpaduan di negeri Selangor. Hei, Sanusi! Kami di negeri Selangor ada 50 program iktizam Selangor Penyayang. Kita bagi kepada seluruh masyarakat dan rakyat di negeri Selangor. Tanpa mengira apa warna kulit, apa bangsa, apa keturunan, apa anutan parti politik kamu. Kamu bagi apa kepada rakyat Kedah? Dia bagi karaoke. Karaoke setiap malam dengan anak dara. Kalau setakat lawan menyanyi, boleh tak menteri? Kalau anak lawan menyanyi, dia hentam presiden saya. Dia kata Mat Sabu gagal. Dulu tak ada telur. Mat Sabu lah yang menyelesaikan masalah telur dalam negara kita. Ini menteri yang betul ada telur ni. Masalah ayam selesai. Masalah padi selesai. Masalah bawang selesai. Zaman Tan Sri Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri, harga barang mahal, barang tak ada. Dan kita nak tanya dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin, menantu mana menantu? Menantu mana menantu? Jawab tu dulu. Kalau boleh jawab itu di Kuala Kubu Baru, kamu boleh kempen. Menantu mana menantu? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Muhammad Sani Hamzan. Saya rasa ramai yang sebenarnya ternanti-nantikan. Okay. Jadi saya rasa tak sah pada malam ni kalau kita tak perkenalkan calon. Jadi saya rasa Sebelum calon naik ke pentas, saya dimaklumkan ada sedikit tontonan video. Tontonan video. Jadi kita dipersilakan rakan-rakan kita yang menjaga PA tu. Hai, saya Pang Sok Tau. Jom ikut jejak manifesto saya. Pertama, ekonomi. Merancangkan aktiviti ekonomi berteraskan pembangunan industri di Hulu Selangor, pelancongan tempatan dan keusahawanan. Kedua, kemudahan. Menambahbaikkan sistem pengangkutan dan kemudahan awam. Meningkatkan kelajuan internet. Ketiga, alam sekitar dan rekreasi. Memastikan pembangunan mampan dan pemeliharaan alam sekitar. Menceriakan kehidupan rekreasi warga tempatan. Keempat, warisan dan budaya. Melancarkan inisiatif-inisiatif untuk memelihara dan mengangkat warisan dan budaya Kuala Kubu Baru. Dan akhir sekali, kesejahteraan rakyat. Saya akan menjaga kebajikan rakyat agar diada yang terpinggir. 11 hari bulan Mei, undi Pakatan Harapan, sokong PANG calon nombor 2.
Tuan-tuan dan puan-puan, kami jemput saudari Pang Sok Tau, calon nombor 2 Kerajaan Perpaduan. Mic test. Yang amat berhormat Menteri Besar Dato' Sri Amiruddin, yang berhormat Menteri-Menteri, yang berhormat Ahli Parlimen, yang berhormat ADUN, dan yang paling penting sekali, warga-warga KKP, saudara-saudari yang saya kasihi, apa khabar semua? Are you ready? Ready ya? Sebenarnya manifesto saya dah habis tadilah. Video itu saja. Okey. Pertama sekali saya ingin merakamkan penghargaan kepada pimpinan parti dan juga Kerajaan Perpaduan atas kepercayaan menamakan saya sebagai calon Kerajaan Perpaduan. Dan selepas seminggu berkempen berjumpa bertemu rasma dengan warga KKB, dan inilah adalah manifesto saya, inilah juga adalah ikrar sekiranya saya dipilih sebagai ADUN kawasan KKB pada 11 Mei nanti. Dan begitu juga saya ingin berkongsikan terdapat 5 teras dalam manifesto saya. Next slide please. Okey, yang pertama ekonomi, yang kedua kemudahan, yang ketiga alam sekitar dan rekreasi, keempat warisan dan budaya, dan akhir sekali kesejahteraan rakyat. Next slide. Saya yakin dari segi ekonomi, sebagai seorang ahli politik yang tanggungjawab, kena faham apa keperluan rakyat. Rakyat nak cari makan, rakyat nak makmur, nak maju, nak peluang pekerjaan. Jadi dalam segi ekonomi, saya akan menjadikan pelancongan sebagai penjana ekonomi utama di kawasan KKB. Yang pertama, pelancongan tempatan. Macam mana kita nak merancangkan pelancongan tempatan? Mendiang saudari Lee Ki Hiong telah melinggaukan satu legasi yang tidak boleh dinafikan, iaitu lebih ramai orang mengenali KKB. Lebih ramai pelancong datang KKB pada hujung minggu. Jadi, saya beriktizam untuk mengangkat KKB sebagai top tier weekend getaway. Maksudnya, sebagai destinasi pelancongan pada hujung minggu utama di Malaysia. Jangan kita lupa, tahun depan kita ada tahun melawat Selangor. Dan saya sudah tentu akan bekerja rapat dengan Kerajaan Negeri Selangor, dengan Tourism Malaysia, Tourism Selangor, untuk mempromosikan pelancongan tempatan. Dan dari segi pelancongan tempatan, macam mana kita nak menggalakkan penduduk tempatan untuk mengambil peluang keemasan ini untuk cari makan? Yang pentingnya, saya akan menggalakkan, memacukan program keusahawan. Tidak guna jika pelancong berkembang tetapi orang tempatan tidak boleh cari makan. Saya akan memanfaatkan dasar-dasar yang sedia ada di peringkat negeri seperti hijab, di peringkat persekutuan seperti tekun untuk menggalakkan lebih ramai. Untuk menggalakkan lebih ramai orang tempatan mula perniagaan sendiri seperti sewa basikal, seperti mempromosikan produk tempatan. Dan seterusnya, pembangunan industri amat penting. Jangan kita lupa di Serendah, walaupun dia bukan kat KKB, situ ada banyak pelaburan yang bernilai tinggi. Ada kilang Produa, ada kilang UNW yang membuat dan memasang aero, penutup kipas bagi Rolls-Royce. Saya percaya di mana ada pelaburan berteknologi tinggi, di situ ada peluang untuk anak muda, di situ ada peluang untuk pekerja latihan, untuk pekerja pengurusan admin, kerani. Jadi saya akan memperjuangkan lebih banyak pelaburan penilai tinggi di kawasan Hulu Selangor secara am. Seterusnya, mari kita tengok next slide bolehlah. Next slide. Kemudahan awam.
macam mana kita nak beri pengalaman yang baik untuk pelancong datang pada hujung minggu. Satu-satunya kita kena menaik taraf kemudahan awam. Kena ada longkang yang bersih, jalan yang letak, jalan perlawanan jalan basikal, tandas yang bersih. Dan sudah tentu saya akan bekerjasama dengan MPHS maupun negara kerajaan negeri Selangor untuk menaik taraf kemudahan awam di tempat ini. Dan juga sepanjang kempen ini banyak orang saya telah bertemu. Banyak soalan satu-satunya yang sering dibangkitkan disebut adalah internet. Betul ke tidak? Internet tak cukup laju. Betul ke tidak? Jadi, Saudari Govin, saya akan bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan untuk naik taraf internet untuk dapat liputan yang lebih baik. Mau ke tidak? Internet itu amat penting ya untuk usaha, untuk usahawan dan juga perniagaan. Okay, next. Okay, alam sekitar dan rekreasi. Saudari mendiang dulu memang sangat bangga dengan alam sekitar ataupun pencapaian dari segi kesenian warisan budaya di tempat sini. Jadi saya bertekad untuk mengekal keseimbangan antara pembangunan dan kelestarian awam. Kita kena ada pembangunan, tapi janganlah sampai alam sekitar terjejas atas nama pembangunan. Yang itu saya akan berusaha untuk memastikan kelestarian. Yang seterusnya, jangan kita lupa di sekitar KKB sini kita ada koridor biru, ada sungai, ada alur kecil yang di mana banyak potensi untuk dinaik taraf untuk menjadi tempat rekreasi. Dan seterusnya, next, warisan dan budaya. Saya bertekad untuk mengangkat warisan dan budaya dan mengangkat KKB ini sebagai bandar yang kaya dengan nilai sejarah dan kesenian dengan mengajukan program-program kesenian dan juga budaya. Next, last but not least, yang paling dekat hati saya adalah kebajikan rakyat. Yang pertama, saya akan pastikan pasukan saya terdiri daripada semua kaum, tidak kira agama, bangsa dan latar belakang. Ada Melayu, ada Cina, ada India, ada orang asli, untuk memastikan perkhidmatan yang berkesan kepada semua rakyat di KKB. Dan juga saya akan memperuntukkan adun saya untuk menjaga golongan yang terpikir, terutama golongan OKU, ibu tunggal, ayah tunggal, agar memastikan dia ada yang terpinggir dan tercicil. Dan banyak orang persoalan saya, Saudari Pang, you bukan dilahirkan di sini, macam mana ada keyakinan untuk memberi perkhidmatan yang baik? Saya percaya, di mana ada kemahuan, di situ tentu ada jalan. Jadi, saya menyeru kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, kakak, abang, semua untuk memberi peluang pada saya untuk berkhidmat, berbakti kepada anda semua. Jadi, 11 hari bulan Mei, sokong Pakatan Harapan, kekal Kuala Kubu. Siwang tajia kei wo jihui, tou tau bao li, wei tajia fuwu. Sisye. Okay. Terima kasih. Berikan tepukan gemuruh sekali lagi buat calon kita, Saudari Pang Sok Tau. Anda nanti 11 hari bulan undi calon nombor berapa? Nombor 2 ya tuan-tuan. Nombor berapa? Nombor 2. Tarikh mengundi bila? 11 Mei. 11 Mei. Jadi okay, turun ramai-ramai. Jangan lupa. Jadi, calon kita nombor jangan buang masa 2. Lagi. Kita tanpa buang masa. Betul. Saya rasa kita menyebut orang nombor 1 dalam kerajaan negeri Selangor. Dipersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor, YB Amiruddin Syari, untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih pasangan pengacara majlis, rakan-rakan pimpinan di peringkat pusat dan negeri, pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan Barisan Nasional, saudara calon kita Puan Pang Sok Tau adalah calon pilihan Pakatan Harapan. InsyaAllah akan dinobatkan menjadi Wakil Rakyat Kuala Kubu Baru, KKB.
kekal Kuala Kubu untuk Puan Pang calon nombor 2. Pemimpin-pemimpin masyarakat di pelbagai peringkat, semua yang hadir fizikal dan juga online pada hari ini. Alhamdulillah, kita sudah masuk satu minggu kempen. Selepas satu minggu kempen, kepercayaan saya semakin tinggi bahawa gabungan ini, iaitu gabungan kerajaan perpaduan, adalah gabungan yang paling sesuai untuk dipilih sebagai wakil rakyat pada 11 hari bulan nanti. Kenapa saya katakan begitu? Kerana daripada kehadiran pada malam ini, kehadiran di program ketika saya umumkan, Anthony Lok umumkan calon kita, dan juga program-program kempen kita di bawah-bawah. Semua tempat kita telusuri, bertemu orang Melayu, bertemu orang India, bertemu orang Tionghoa, dan kita membawa mesej, kita membawa keinginan untuk menyatukan rakyat supaya kita tidak terpisah ataupun supaya kita tidak terpecah belah. Inilah yang diperlukan oleh negara dan negeri kita. Sebab negeri kita sedang perlu untuk pulih balik selepas pandemik, selepas MCO yang panjang. Dan sebab itu tertubuh kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan bukanlah UMNO yang minta. Bukanlah Mat Sabu yang minta. Ini adalah permintaan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Yang di-Pertuan Agong pada ketika itu. Dan semua pimpinan-pimpinan sepakat bahawa ini jalan untuk kita elakkan terus berpecah belah untuk kita maju ke depan. Tetapi dalam negara kita ada juga yang nak jadi opposition, nak jadi pembangkang. Tak ada masalah, ia dibenarkan oleh sistem. Tapi kalau jadi pembangkang, bolehlah jadi pembangkang tetapi bukan nak bangkang semua benda. Semua perkara nak dibangkang. Kalau kita lihat, nak menuju kepada pilihan raya kecil atau sebelum penamaan calon, selepas penamaan calon, kempen Perikatan Nasional sentiasa melompat-lompat. Agaknya dia suka lompat parti, itu kerja dia, kempen dia melompat-lompat. Mula-mula dia kata ada ayunan perubahan, insya-Allah akan berlaku pertukaran kerajaan selepas pilihan raya kecil. Tang mana nak tukar? Wakil rakyat dia pun seorang dah support saya. 6 orang dah support PM. Tang mana nak tukar? Tak jadi. Lepas 2-3 hari, kita tengok nadanya mula berubah. Serangannya juga berubah-ubah. Mula-mula dia kata ekonomi Selangor makin dizalimi kerana kita terus keluarkan belanjawan defisit. Janggut aja panjang, hujah tak fikir. Sebab apa? Sebab dia main sentimen dan tak guna data. Ketua Pembangkang Selangor sebagai contoh, 2 hari lepas, inflasi makin meningkat. Eh bang, dengar sini. Sekarang inflasi 1.8, zaman kamu 3-4%. 3 dengan 1 pun tak faham macam mana jadi Menteri Ekonomi. Sebab itu kamu gagal jadi Menteri Ekonomi. Sebab itu saya nak beritahu pada kawan-kawan sekalian, kalau kita dengar hujah mereka, kita dengar pandangan mereka, mereka ini cuba untuk mempermainkan rakyat ataupun cuba untuk menaikkan kemarahan dengan tanpa fakta dan bukti. Harga barang ada peningkatan? Ada. Adakah dapat dikawal? Dapat dikawal. Kita mulakan dengan bekalan. Tadi Ahmad Sani dah bagi tahu dah. Dulu memanglah harga ayam, harga ikan susah nak dicari. Sebab ikan dengan ayam pun, sebab ikan dengan telur pun sampai tak ada. Kita hantar pendekar kita, Abang Mat Sabu. Ayam ada banyak, telur ada banyak. Bukan Selangor saja ada telur, orang Malaysia ada telur sekarang ni. Lepas ini saya tengok Abang Mat kerja pula untuk pastikan padi.
Kita tak lupa negeri oposisi di Kelantan, di Terengganu. Kalau tengok benda macam ni, saudara, pastilah kita dapat buat. Sebab itu Selangor dulu buat JER. Kita buat JER kenapa? Sebab bekalan tak cukup. Kita buat JER untuk pastikan, dan sekarang dah 2 tahun kita belanjakan. Kita belanja berapa? 50 juta. Berapa juta rakyat dapat? 8 juta rakyat. Harga telur kita kurangkan, harga ayam kita kurangkan, harga beras kita kurangkan sampai sekarang. Dan itu tak dibuat oleh menteri sebelum ini ataupun kerajaan dan pentadbiran sebelum ini. Saudara, hari ini kalau kita lihat, wakil kita datang dengan satu tawaran. Tawarannya jelas tadi. Nak bangunkan ekonomi. Nak bagi peluang pekerjaan. Nak pulihkan masalah kemiskinan. Perkara kelima, jaga kebajikan. Saya nak maklum, baru-baru ini ada Majlis Tindakan Pembangunan Ekonomi Negeri. Saya pengerusi dia. Masa zaman PN saya tak dapat jadi pengerusi. Walaupun negeri lain saya boleh jadi pengerusi. Negeri lain menteri besar jadi pengerusi. Apa dalam pendapatannya? Tahun 2023, bulan Januari. Jumlah mereka yang dikategorikan sebagai miskin tegar ada lebih kurang 8,000 orang di negeri Selangor. Datanya daripada mana? Daripada Banci Jabatan Kebajikan Masyarakat yang dibuat di daerah-daerah, didaftarkan di bawah IKASIH. Perdana Menteri ketika bentang belanjawan tahun 2023, seraya diketawakan oleh wakil rakyat-wakil rakyat PN. Bila beliau kata nak hapuskan kemiskinan, nak tutup masalah kemiskinan tegar dalam negara kita, mereka ketawakan. Mereka anggap ini tak realistik. Tuan-tuan, dalam tempoh satu tahun, daripada Januari 2023 sampai Januari 2024, apa yang terhasil? Yang terhasil ialah kita dapat kurangkan jumlah miskin tegar dalam negara kita atau negeri Selangor daripada 8,123 atau 32 lebih itu. Sekarang jumlah itu tinggal 816 orang. 88% miskin tegar telah berjaya kita hapuskan hasil kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan. Kita puas hati tak? Tak puas hati. Sudah pasti saya nak dapat angka kosong. Hulu Selangor belum dapat zero miskin tegar. Setakat ini satu daerah, Sepang, telah berjaya. Daerah-daerah lain dah kurangkan 80%, 90%. Jadi saya dah arah, kita akan kaji dengan Bingkas, ada lagi lebih kurang 1,000 hingga 2,000 kota, kita akan tambah segera, 816 ni untuk kita tambah, di samping pusat zakat, kerana di kalangan 800 itu, ada 522 orang yang perlu kita bantu dengan zakat. InsyaAllah menjelang Julai, dengan kerjasama erat kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, miskin tegar dapat kita hapuskan dan dapat kita tamatkan kisahnya di negeri bertuah, di negeri Selangor Darul Ihsan ini. Macam inilah kempen, bagi tahu. Bukan kempen makin teruk, zalim tak zalim. Hari ini timbul, saya tengok ada beberapa dengan mak jagannya, dengan tak jagannya. Keluar, mutut malu. Indeks kebebasan media kita jatuh. Ya, kita maklum, Menteri Komunikasi sebut, maklum ada jatuh. Daripada 90 lebih jadi 107. Saya semak tahun 2021. Tahun 2021, 117. 10 angka lebih buruk daripada sekarang. Maknanya apa? Walaupun ada jatuh, sebab sebahagiannya disebabkan oleh provokasi melampau mereka dalam isu agama, dalam isu kaum, yang paksa kita ambil tegas jamin kestabilan, kemakmuran dalam negara kita, prestasi kerajaan perpaduan ini jauh lebih baik daripada zaman kamu Perikatan Nasional ketika kamu mentadbir dan memerintah. Peruntukan agama Islam tahun 2024,
Peruntukan agama Islam kita cecah berapa? 1.9 bilion di peringkat persekutuan. Tambahannya berapa? 400 juta. Daripada 400 juta apa? Bantu sekolah-sekolah agama rakyat yang ditamatkan bantuan 10,000, 20,000 pada zaman Dr. Mahathir dulu. Itu pemimpin-pemimpin perikatan tak buat. Ada masa 33 bulan, 18 campur 14 bulan. Tak buat dan tak mampu laksanakan oleh pemimpin perikatan nasional. Sebab itu, saudara, kalau tuan-tuan ambil data, ambil angka, saya rasa mereka ni akan terkulai. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat sekali lagi, tadi tentang tawaran, tentang kebolehlaksanaannya, antara perkara yang difikirkan beliau ialah tentang pengangkutan awam, tentang keterhubungan ataupun konektiviti. Pengangkutan siapa menterinya? Saudara Anthony Loh. Tentang konektiviti digital, siapa menterinya? YB Gobin. Saudara bayang kalau calon perikatan yang dipilih, saudara fikir, kalau kita tanya kat dia, nak tanya hutang pun hutang pun tak nak komen. Bayang, hutang tak hutang, tak nak komen. Belajar macam mana, tak nak komen. Macam mana nak minta tolong dengan Gobin? Macam mana nak minta tolong dengan kerajaan persekutuan? Macam mana nak bantu dengan kerajaan negeri? Mungkin dia malu-malu. Kalau malu-malu, tak apa, duduk tepi dulu. Sampai hilang malu, pilih Pang Sok Tau. 11 hari bulan, KKB akan tambah maju. KKB akan tambah makmur di bawah perikatan, di bawah Pakatan Harapan. Sebab itu, saudara dan sahabat-sahabat sekalian, kita datang dengan tawaran. Kita datang dengan plan. Baru tadi saya datang di Hulu Bernam. Jaraknya 30 meter, 30 kilometer daripada sini lebih kurang. Tadi Legenda, sebuah syarikat yang bertapak di negeri Perak, bergabung dengan anak syarikat untuk tambah perumahan. Berapa bulan lepas, kita lihat beberapa kelulusan yang telah diputuskan untuk pembangunan di KKB ini. Dalam pada masa yang sama, kerajaan pusat dan kerajaan negeri dah melengkapkan menaik tarafan Hospital Kuala Kubu. Ini bukan janji pilihan raya. Januari 2024 dah selesai untuk sistem gas dan juga pernafasan di Hospital Kuala Kubu. Bajetnya berapa? Hampir 3-4 juta lebih kurang begitu. Saya tak ingat. Kita buat, kita laksana. Dan kalau kita nak teruskan mood ini dengan ECRL yang akan tambah, Anthony sebut tadi, dengan plan kerajaan negeri, rancangan Selangor pertama, calon yang paling sesuai ialah calon yang segera boleh jelas, telus jawab, tak no komen untuk jelaskan tentang suatu perkara dan jelaskan kepada rakyat dan bawa kemajuan dan kemakmuran kepada rakyat. Saudara dan sahabat-sahabat sekalian, jangkaan saya, selepas mereka mula gagal-gagal sekarang ini, mereka akan makin menggila. Sebab apa mereka terpaksa menggila, saudara? Sebab mereka semua ini adalah orang-orang yang tak boleh move on. Tak boleh move on dari apa? Daripada kesilapan yang mereka lakukan. Apa kesilapan yang mereka lakukan? Kesilapan yang mereka lakukan adalah merekalah ini yang bertanggungjawab cipta ketidakstabilan politik dalam negara kita. Bila kita tengok makin lama kita makin pulih, pelaburan makin masuk, hanya ringgit terpaksa bersaing dengan dolar Amerika sekarang ni, memang agak berat sikit. Tapi banyak perkara dah makin pulih, sebab itu mereka hanya sebut sekarang, nak tukar kerajaan, nak tukar kerajaan. Sebab kalau kestabilan yang telah ditunjukkan ini, dengan kestabilan ini kita boleh bentang dasar perubahan tenaga. Dengan kestabilan ini kita bawa bentang dasar baru perindustrian dalam negara. Dan dengan sebab perubahan dasar tersebut, Selangor baru dapat menarik pelaburan semikonduktor dan tawaran pelaburan lebih 2 bilion dalam tempoh 4 bulan saja saya bincang, tuan-tuan. Daripada Januari sampai April, baru ini syarikat Paizen akan datang mendarat
bawa pelaburan semikonduktor di negeri Selangor dengan perubahan dasar yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan dan Kestabilan di Kerajaan Negeri. Bila tengok macam tu, dia tak ada benda lain, dia terpaksa justify. Dia terpaksa nak bagi alasan, eh betul yang saya lakukan dulu tukar kerajaan. Dia nak buktikan yang dulu huru-hara tu tak betul, bukan kerja dia. Sebab tu nasihat saya pada mereka, terima kenyataan. Kalau salah, minta maaf. Lepas tu move on. Ini masalah. Orang bercerai, tak nak bercerai. Nama dia gila talak. Lepas tu dia cakap BN. Kenapa BN dengan DAP? BN dah 2 tahun dah dengan DAP, tak ada masalah pun. Yang kamu nak menangis, kenapa gila talak? Kenapa? Lepas tu marah pula PH. Oh PH, kenapa kamu bekerjasama dengan BN? Kamu yang lari, kita pula yang kena marah. Kamu nak apa sebenarnya? Macam KWSP, tuan-tuan. KWSP. Hari-hari dia kata, keluarkan KWSP, keluarkan KWSP, keluarkan KWSP. Kita tanya, kita sebut, keluarkan KWSP dengan cara tersebut tak sustainable. Simpanan kita akan berkurang. Ramai orang akan terpaksa bergantung dan juga mempunyai nilai simpanan yang sedikit ketika hari tua. Kerajaan gubal cara wujudkan akaun ketiga untuk keluarkan akaun KWSP. Yang dulu sebut keluarkan KWSP, keluarkan KWSP, sekarang dia kata apa? Apa nasib kita hari tua kalau kerajaan keluarkan wang KWSP? Pula. Kau nak apa? Tanya kat dia, nak apa? Jadi sampai tu saya kata, PN ni hala tujunya tak tetap. Nak pergi mana pun tak tahu. Yang dia tahu ambil kesempatan. Yang dia tahu dia boleh manuver, dia boleh licik-licik, dia curi orang sini, dia nak bentuk kerajaan. Dan ternyata itu timbulkan ketidakstabilan dan hasilkan negara yang tidak makmur dan negara dalam krisis. Kita, kerajaan perpaduan, BN baik, PH baik dan semua, 19 parti, 18 parti bergabung, berkumpul untuk apa? Untuk pastikan stabiliti ini kekal terjamin. Orang boleh buat kerja, bawang kita boleh harvest, jagung bijirin kita boleh siapkan, beras kita boleh siapkan, bekalan kita pulihkan, ekonomi kita boleh tarik, Microsoft boleh landing, dan inilah masa depan untuk rakyat Malaysia sekarang dan masa depan. Untuk itu, Kuala Kubu Baru. 11 hari bulan, cara kita undi calon nombor 2, Pang Sok Tau, untuk teruskan kestabilan, pulihkan negara dan bawa negara ke arah yang lebih baik. Boleh tak boleh? Kita ada masa lebih kurang 1 minggu, 6 hari lagi yang ada di sini. Saya harap semua bantu kita. Kerah tangan. Sebab mereka ini adalah orang yang sedang dalam keadaan kacau bilau. Sedang tidak tentu arah. Nak justify masa lampaunya yang gagal. Nak menterjemah tentang masa depannya yang suram. Nak pastikan dia ada ruang untuk terus positif dan terus relevant in politics. Sebab itu semua kena kerja keras, baik jentera Pakatan Harapan, pertambahkan usaha untuk mengingatkan, bertambahkan usaha menjemput pengundi, bertambahkan usaha untuk pastikan 11 hari bulan KKB ini adalah kekal Kuala Kubu dalam Pakatan Harapan. Boleh tak boleh kerja? Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita ada masa beberapa hari lagi. Kita akan turun, saya akan pastikan. Kalau menang saudara Pang, InsyaAllah kerja baik mendiang Lee Kee Hiong. Pulihkan serta angkat institusi pelancongan di sini akan diteruskan. Pulihkan bekalan dan juga masalah signal. Internet dan juga telefon yang masih lagi ada ruang-ruang yang perlu diperbaiki. Dan jaga kebajikan dan tidak ketinggalan pastikan alam sekitar yang kita ada di kawasan sini yang kita telah simpan sebagai hutan simpan kekal untuk kedamaian dan penduduk-penduduk di sini. Ingat, 11 hari bulan calon pilihan kita adalah calon nombor calon pakatan kita. Kita. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang amat berhormat Datuk Menteri Besar
negeri Selangor. Begitu, peringkat ini padat. Bukan yang terakhir. Bukan yang terakhir. Kerana sebab kita ada seorang lagi. Betul. Penceramah yang terakhir yang tidak asing dan tidak bukan lagi. Saya rasa. Yang ditunggu-tunggu juga dipersilakan. Yang berhormat Dato' Sri Mohamad bin Sabu, Presiden Parti Amanah Negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Yang Berhormat Govin, Yang Berhormat Menteri Besar, ahli-ahli Parlimen, ahli Dewan Negara Negeri, semua pimpinan parti-parti dalam Kerajaan Perpaduan, para hadirin, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Calon kita ni muda, baby face. Akan cantik sampai bila-bila. Hadirin sekalian, kita berada pada malam ini kerana kita nak menyokong Kerajaan Perpaduan. Kerajaan Perpaduan tujuannya untuk mewujudkan kestabilan. Bila berlaku kestabilan, keamanan, maka akan berlakulah perkembangan ekonomi. Yang ini kita kena ada dalam pikiran ini. Orang nak melabur, tambah sekali berbilion ringgit, dia tengok indeks keamanan. Dia tengok indeks pergaduhan dan perkauman, terutama sekali kestabilan. Bila Dato' Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, dia memang kuat bekerja dan pergi menjelajah melawat negara-negara luar. Bila dia melawat China, kita melihat pelabur negeri China dan kerajaan China amat yakin dengan keamanan, kestabilan, perpaduan di Malaysia ini. Maka berbilion ringgit mereka janji untuk melabur di Malaysia. Puncanya kestabilan. Kemudian pergi pula ke Amerika, bersidang di sana, jumpa dengan Presiden Amerika. Walaupun ada berbeza pandangan Perdana Menteri kita dengan Presiden Amerika Hal Plastin, tetapi peniaga-peniaga di sana mengatakan Malaysia stabil kerana ada kerajaan perpaduan. Begitu juga bila pergi ke Jerman, ada beza pandangan dalam isu antarabangsa, tapi di sudut perniagaan dan pelaburan, mereka lihat Malaysia aman dan stabil. Begitulah juga lawatan menteri-menteri lain ke luar negara. Indeks utamanya keamanan, kestabilan. Bila pelabur mulai masuk banyak, sudah tentu terutama sekali pelancong. Sekarang ini pelancong daripada China dan India. Begitu ramai, sesak airport. Sehingga pelancong-pelancong sekarang diberi kemudahan masuk ke Malaysia secara auto gate. Kerana zaman AI, tuan-tuan jangan bimbang hal keselamatan. Kerana ramai, bila mereka banyak masuk, pelabur banyak masuk, kerajaan akan dapat wang. Bila kerajaan dapat uang, untuk apa? Dia akan kembalikan kepada rakyat. Di antaranya, setelah tunggu 12 tahun, tahun inilah diumumkan penjawat awam berlaku kenaikan gaji pada ujung tahun ini. Tahniah semua kepada pegawai-pegawai kerajaan. Kenapa? Karena pegawai kerajaan bekerja kuat bersama dengan pimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim, bersama dengan Kerajaan Perpaduan. Tapi pelabur nak datang macam mana? Sikit-sikit dengar langkah Dubai,
sikit-sikit dengar langkah London. Langkah itu, langkah ini. Siapa nak melangkah datang ke Malaysia? Kalau nak tukar pemerintah, tak ada masalah. Tunggu pilihan raya. Sebab Sheraton Move itu cukup sakit dalam sejarah politik Malaysia. Kita tak mau lagi move-move itu. Perikatan Nasional dan rakan-rakan mereka tak apa bekerja kuat. Nak maki kami, maki. Nak hentam kami, hentam. Tak ada masalah. Kami pembangkang dulu pun kami hentam teruk juga. No problem. Tapi biarlah kita terlibat nak tukar kerajaan melalui pilihan raya. Dan bila kita ada kestabilan dan keamanan, kita lihat sekarang utang negara 1.5 trilion. Tahun ini kita akan mulalah bayar sikit-sikit dan kenaikan gaji kaki tangan awam ini melibatkan lebih 10 bilion ya. Bukan angka yang sedikit. Tapi mana nak cari duit? Ni pelabur duk masuk ni. Kementerian kami yang dikritik, dihentam, Kementerian Pertanian lah. Tahun lepas, hasilnya naik lebih daripada 4% pada tahun lepas. Saya ucap terima kasih kepada semua pihak. Rakyat, penjawat awam, peniaga, semua. Hasil kerjasama mereka dengan kerajaan, alhamdulillah kita sambut Ramadan dan Syawal tahun ini, harga barang-barang tidak naik mendadak. Setuju atau tidak? Ayam di sekitar bawah RM9. Sayur-sayuran agak murah. Kenapa jadi begitu? Tuan-tuanlah semua yang bekerja. Saya bercakap saja, saya tak tanam sayur. Tapi peladang bekerja, peternak ayam, pegawai kerajaan, semua berganding bahu di bawah kepimpinan Perdana Menteri kita, maka kita lihat sekarang kedudukan agak stabil. Cuma sekarang ini adalah rungutan pula pihak peternak ayam, tolonglah janganlah ayam ini turun harga lagi. Kami tak boleh jual dengan harga yang lebih murah daripada sekarang. Kenapa? Ini hasil kerjasama semua pihak. Ya, mereka cakap soal tak bela Melayu dan sebagainya. Itu biasalah tuduhan. Bila bandar baru, yang dulunya Sungai Besi lah airport, dia telah ditukar menjadi kawasan pembangunan. Bila kita ambil alih, kerajaan ambil semula tempat itu. Dan akan dibuat penggunaan, dirancang dengan teliti. Yang paling penting, banyak orang tidak tahu, Perdana Menteri bawa dalam mesyuarat kabinet, iaitu di tanah bekas airport Sungai Besi itu, airport itu 50 ekar diperuntukkan sebagai tanah reserve Melayu. 50 ekar bukan di Jeli, 50 ekar bukan di Gua Musang, 50 ekar di Sungai Besi. Berapa juta? Ini kerajaan perpaduan yang ada di AP dalam kabinet ni. Dia tak bantah. Saya tak dengar pun Govin bantah. Atau dia bisikkan saya, Mamat, kami actually ya, kami tak buat setuju. Sebenarnya kami tak setuju. Tak ada. Anthony Locke pun tak kata itu. Dan mereka bersetuju. Iaitu tanah yang begitu prime land. 50 ekar diperuntukkan sebagai tanah reserve Melayu. Ada kerajaan sebelum ini buat. Oh, dia kata ini kenaikan gaji sekarang ini. Kalau kami perintah, kami akan naikkan lebih tinggi gaji kaki tangan awam. Aku boleh cakap macam tu. Masa perintah tak buat, bila tak merintah. Oh, kalau kami merintah, kami akan lebih tinggi beri habuan kepada penjawat awam. Tak apalah, itu hak mereka untuk bercakap. Saya nak tekankan soal perpaduan. Ini cukup penting. Isu perkauman ini, kalau kita boleh kawal tak apa. Kalau luar daripada kawalan, inilah yang paling berbahaya kepada sesuatu kerajaan. Kita ingat beberapa kerajaan di dunia ini hancur kerana masalah perbalahan
yang tak selesai. Tapi di Malaysia, alhamdulillah, rakyatnya masih matang. Di sini kita lihat calon apa Sepang. Maaf, namanya tak ingat, wajahmu ku kenang. Calon Sepang ini, tapi yang berkempen ya sekarang ini termasuklah orang UMNO, Tan Sri Mat Taib. Sebab apa? Oh, dia akan kata ni kawan dengan DAP. Mereka ni semua gila talak. Hak yang belah sana tu semua biasa berkawan dengan DAP. Parti lama saya dua penggal berkawan dengan DAP. Tu kata, waktu itu DAP menghormati perlembagaan. DAP berjuang melalui demokrasi. DAP menghormati Raja-Raja Melayu. Waktu itulah. Sekarang DAP komunis. Alah, tu kenapa terlalu rindu sebenarnya mereka sayang ke DAP. Maklumlah DAP ada 40 kerusi. Betul ke tak? Jadi kita dari sekalian cakap-cakap macam tu tak apalah, cakaplah. Tapi yang penting sekarang ini kita utamakan perpaduan. Saya tahu UMNO ni sacrifice. Bukan senang ni nak bersama DAP ni. Ha, baju biru ni. Tapi kenapa? Kalau nak bergaduh terus, apa untung? Sebab kita perlu kerajaan. Kerajaan kita kenapa jadi begini? Pilihan raya lepas, parti mana pun tak cukup kerusi. Padan muka. Betul tak? Akhirnya jadi kerajaan perpaduan. Alhamdulillah, rupanya kerajaan perpaduan umurnya hampir 2 tahun sekarang ini mula mendatangkan hasil. Hasil pertamanya, kita dapat menyelaraskan gaji penjawat awam. Tahniah kepada semua rakyat Malaysia. Ini kejayaan yang awal. Kejayaan lain akan mendatang, insyaAllah. Kita ada 3.5 tahun lagi menjelang pilihan raya. Kita akan umumkan kejayaan-kejayaan dari masa ke semasa demi untuk faedah rakyat semua. Selamat mengundi pada 11 hari bulan. Undi calon kita Pang mewakili kerajaan perpaduan Selangor dan juga Malaysia. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. CC Nandri. Terima kasih kepada Dato' Sri Muhammad Sabut. Berikan tepukan gemuruh untuk beliau dan semua penceramah pada malam ini. Maka dengan itu berakhirlah ceramah mega perpaduan PRKN 06 Kuala Kubu Baru. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sedikit informasi untuk ceramah mega perpaduan seterusnya akan berlangsung pada pada 7 Mei 2024, hari Selasa minggu depan, lokasi Zahiri. Taman Rekreasi Taman Ampang Pecah, Kuala Kubu Baru. Jam berapa, KJ? 8. Jam 8. Setengah malam. Jam 8.30 malam. Okey, jam 8.30 malam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk kita berjumpa kali kedua di Taman Rekreasi Taman Ampang Pecah, Kuala Kubu Baru. Jadi jangan lupa untuk ikuti, like, follow dan share segala maklumat dan live yang dikongsikan melalui laman sosial media rasmi Pakatan Harapan UMNO Online DAP dan juga DAP. Okey, sekali lagi pesanan buat semua. Jangan lupa untuk keluar mengundi awal pada 11 Mei 2024 nanti. Sila bawa kad pengenalan dan hadir awal di tempat mengundi. Ya. 11 தேதி முக்கியமான நாள், அந்த நாளை மறந்துடாதீங்க. மத்தவங்க கிட்டயே சொல்லுங்க, உங்களை நீங்க வந்துட்டீங்க, உங்களோட நண்பர்கள் உங்க குடும்ப உறுப்பினர்கள் இங்க இல்லைன்னா கண்டிப்பா வந்து திரும்ப வந்து வாக்களிக்க சொல்லுங்க. உங்களை எல்லாரையும் களத்தில் சந்திப்போம். Dan akhir sekali saya rasa pesanan, undilah calon kerajaan perpaduan, calon nombor dua. Nombor dua. Jangan lupa calon nombor dua. Jadi kita akan jumpa pada minggu depan, hari Selasa 7 Mei 2024 di Ampang Pecah pula. Jam 8.30 malam. Jumpa di sana, insyaAllah. Assalamualaikum. Selamat warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan. Salam Malaysia Madani. Nandri, vanakkam.